Kita buat salah gapo dok ponok kita lakah undai gapo ketika kita nak tubik kita minta halal semua. Kalau kita tak minta halal kita tak berkat. Walaupun kita mengaji aling boleh baca Fathul Wahab, boleh baca Yasin Faqihi, boleh baca Iqna, tapi kita tak berkat, kita tusuk. Masa ketika kita dok ponok kita tak royak kejelasan, penjelasan patut dok guru kita, kita ada salah gapo, ada silap gapo, lakah undai-undai gapo kita tak royak. Ilmu kita tak ada berkat. Sebab hadis Nabi katanya, man istakhaffa ustazahu ibtalahu Allah bi thalasin, daqar rizqu wa nasiya ilmu wa kharaja minad dunya bi ghairil iman. Ni hadis dok tepat tawala. Kita tengok balas sana ni hadis ni tok dalam tepat. Man istakhaffa ustazahu, siapa-siapa yang melengah-lengah kata guru. Dia buat main-main kata guru. Dia buat senar-senar dengan Tok Guru. Dia pandai hina pada Tok Guru. Apabila ia alim, ia pandai hina. Allah Ta'ala bala. Ibtalahu Allahu bisalasin. Allah Ta'ala membalakan dia tiga kali. Hak ni kita tahu laku dah. Yang pertama gawai. Pelajar-pelajar semua. Dokar rizku. Sepit cari rezeki. Payah. Payah nak. Tubik gini nak mengajar tak boleh. Lepas tu nak ngajar, kadang-kadang ngajar orang tak hurung. Ilmu banyak, banyak tok akhir dalam kita rung dulu boleh ilmu banyak. Tapi tok dalam kita tak suka hati. Tubik duk kapung, ilmu tak hidup. Setengah orang tu, tok dalam tak suka hati dia. Lepas tu dia klik duk kapung, dia makruh lah rumah ni ilmu banyak. Lepas tu setengah tok akhir dalam, mula rabah kita tak kena. Klik duk rumah, tak jaya. Tak naik. Tak hidup. Ibu kau pondok tak hidup pondok, mengajar tak hidup cara mengajar, tapi ilmu banyak tapi tak hidup. Sebab tu kita ingat mula habis sing kita dah, hei belalah memasak dengan koli, tapi koli muduk beranah sokmo. Koli muduk masak sokmo-sokmo. Koli muduk hidup ke nak makan sokmo. Walaupun koli pun tak apa ya tak. Kalau misalnya kawah, ais kawah, gula sekawah, tapi gula tak ada fia nak makan. But mengkan, now mengkan, buruk dan punah semua tu ya. Ni mula habis sing kita tak. Mui jadi sekoli pun tak apa yang kata. Tapi koli mu duk panas sama, duk goreng sama. Orang setiap kampung boleh makan, setiap pondok boleh makan. Tak apa. Tapi kalau kawah musa kawah, gulas kawah. Tapi tak ada siapa dia hidup. Mekongkan tak saya makan pada kawah tu. Saja. Kita ibaratnya ilmu banyak. Tapi ilmu kita orang tak hidup. Seolah-olahnya nisai madu tak ada kemanisai dalam nisai. Semua tahu kan? Ni. Nak share kat dek-dek semua dengan Tok Guru. Jangan buat wisalah ti. Jangan buat Tok Guru rasa ti. Minta lah nah. Tika nak tubik kadang-kadang. Puk kita tubik puan nak tak royak Tok Guru. Ya tak boleh. Tak boleh lagu ni. Sebab tu mengingat mula apa kata. Memasuk itu tak pair. Mutubik itu tak pair dah. Kau maka patuna. Kau cak kelak apa-apa. Kelak patuna. Mari itu depan. Mengklik pun itu depan lah. Jangan muat itu depan. Mutujung itu belakang. Tak berkah. Dah, ha ni nak pesan pada pelajar-pelajar semua sebab nah. Nak royak kata apabila orang buat senda-senda tu, pertamanya Allah Taala sepit rezeki. Payah cari rezeki. Duk kampung kerja, kerja tapi tak leh duit. Kadang-kadang boleh duit demo tipu. Kadang-kadang boleh duit, kadang-kadang habis tak lekat. Yang kedua, orang yang deraka ke Tok Guru, orang yang lengah-lengah Tok Guru ialah gapo? Wa nasiya ilmu. Lupa ilmu dia. Ilmu dia nak jadi lupa. Kau lama, kau lupa sebab tak ngajar. Ngajar dia tak hidup. Kau lama-lama ilmu duduk dalam kitab, duduk dalam mari. Tak ada ambil buku. Kau lama, kau lupa. Nak baca nahu pun tak boleh. Nak baca surah pun tak ingat lah. Kedah-kedah bagi inna baca tika mana. Nak baca anna tika. Lupa lah. Okay, kita ngaji nahu tak kan? Fa'lam annahu. Tak baca fa'lam innahu. Lepas tu bagi kita orang ngaji nahu tahu dah. Fa'lam annahu. Sebab apa tika baca annahu? Sebab dia jatuh jadi maf'u bagi i'lam. Ni kena asah, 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 asah semua. Tapi dia berkatnya dengan Tok Guru, dia taat pada Tok Guru, dia patuh pada Tok Guru. Amo nak oyak cerita satu daripada murid Indonesia. Murid di Indonesia ni pelajar-pelajar. Tok Guru dia dok sakit. Tok Guru berok dia tak ada tangih. Sini, nak oyak pelajar di Indonesia seorang, Tok Guru dia berok dia tak ada tangih. Dia basuh, dia ambil tek Tok Guru kita tahu. Ni kata udah sikit maaf dah. Tapi nak cerita anak murid ni, dia patuh, dia taat pada guru dia. Siapa guru yang berok, dia tak ada tangi. Mek tahik tu, najis tu, kita tahu. Lepas tu dia basuh pun untuk guru. Tu guru yang kata anak, ya muridi, ya talibi, hei muridku dan pelajar aku.
Nanti satu hari tangimu akan disiungkan oleh raja. Tangimu satu hari sebab mudah tadah tahi aku, sebab mudah tadah naji aku, kemudian tangimu ni akan disiung dan pula dikucuk oleh raja. Ya pun tak mikir, tak silap ingat kata tu, ugatalah tu, eh wasa tak boleh jadi raja mana nak mari siung tangi dia. Tapi nak yak terberkat Tok Guru, dia to'at pada guru, sanggupnya tadah najih bagi Tok Guru, dia tahu basuh punggung Tok Guru. Satu hari dia duduk mari, duduk mari, duduk mari, duduk Tok Guru, dia pun meninggal mati dah. Satu hari masuk dalam kota, raja pucuk sungerti tangi dia. Inilah pelajar-pelajar yang dihormati dan dikasih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita patutlah taat pada guru. Kalau kita nak ilmu kita berkesan, ilmu kita sakni naik, ilmu kita tu subuh, ilmu kita berbaja, taatlah pada guru. Amo boleh royak adik-adik semua. Nah, mula ba ni. Amo mula 18. Ingat ke dak ingat apalah ni dak ingat. Ingat abang kita ingat tok guru kita sini. Ni bahasa dalam ni teriak dah ni. Karena kita ni mari budak-budak. Dek belakang bos 10 tahun. Kita budak-budak gemo 14 ge dek-dek. Mai dek sini tak sekolah kita nak sampai bek ning nak jadi lagu ning di hari ni, nak jadi penceramah, lagi pula jadi tok bomo, macam aje lah ni jadi. Nah, jadi penceramah lah ni jadi ceramah. Patu kita dek seru tok akil dalo, tok akil dalo kita hak beribu ni dek mana habis lagi. Orang-orang kampung perlu banyak dek jadi peling banyak lah hari. Patu tok akil dalo kita di hari ni dek mana rano tak nak ceramah hati. Karena masyarakat-masyarakat kampung ni rusak banyak, punah banyak. Karena babo ni duk turun ke kata kampung-kampung, setiap kampung ni kita tahu tak kampung tu musnah banyak, lagi pula rusak banyak. Perlu kepada penceramah-penceramah macam effort kita yang ada ilmu pondok ni kena sebat. Ni pun itu agak senyap. Orang lain pakat naik. Kadang-kadang pun tak ada ilmu nak kecek. Panah kecek baca hadis batas punya ceramah, kadang-kadangnya silap. Ni fok-fok ngaji nahwu ngaji sorah ni. Ha, sebab katanya tengok kita tengok dia tulis ni annahu abul ilmi wasarfu ummuhu wal ilmu bila nahwin kallahmi bila milhin. Nahwu bapa ilmu. Sorah ibunya. Takkan? Kalau kita ngaji nahwu saja tak ada sorah, beranak dah. Tak beranak. Ngaji nahwu ni mubtada weh, ni khabar weh. Ha mubtada ga apa huwa ismul marfu al-ari anil awamilil lafziyati khabara huwa ismul marfu al-musnadu ilaih. Ngaji dah nahwu sarah. Tapi sarah tak tahu. Ni baca fa'ala yaf'ulu ke fa'ala yaf'ilu fa'ala yaf'alu. Tak reti. Reti kau dah nahwu tak beranak. Ada jatah, ada pah, tapi tak ada emak. Tu baik anak. Kalau tu baik anak, anak curi dah. Kan? Makan curi. Kalau anak timun nak curi. Patut tak? Yang katanya wal ilmu bila nahwin. Ilmu tanpa nahwu. Tak ada nahwu. Supa dengan daging tak masuk darah. Kalahmi bila milhin. Supa dengan daging tak masuk darah. Patut lapa milhin ni ada pelajar-pelajar kita lagi nari arah. Sebab tu nak ada pelajar-pelajar semua ni. Nari arah dia kecek baik lain. Dek-dek, oh pelajar. Dia tak kecek bersinilah kita. Pah pajak kita yo gi kedai yo baru mari pak ni hajat mungkin beli kedai reh mu yak kata nok kering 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 mai fai chat yo gi kedai ya mutakallim ya mutakallim fin nahar. Hey mutakallim yo jadi arab yo tak panggil ya mutakallim, yo panggil ya muallim. Kalau Suria yo panggil mu ya muallim. Kalau Saudi yo panggil ya Ahmad, ya akhi, ya habibi, arab panggil gitu. Tapi kalau Suria ya mutaallim, ya muallim, ya mutakallim, ya mutakallim. Indakan na sisi mu ada api, ada tasyuh, gapo api? Cuk. Ara. Oh, naam na ya ya. Ewah. Amun na api mun walla qadaha. Amun na api. Oh, ya ta andakan nar. Beno, ni cuk. Ada, payah tanya tak ada rak ada rak tak ada indi maujud indi fi indi. Patu, yo kita tanya lah. Andakah ada sisimu al garam? Ya boleh le al garam. Meleh. Ya mutakali indak garam al garam boleh le al garam arak tu al garam. Gare. Ya boleh le al garam. Arab pun ni al garam gapo arah. Kalau ya al meleh tak apa arah geti al garam.
Ni belajar-belajar ni. Ha, kita kecek dah arsak-sarak ya, kecek lain pada kita ditanya kaifa halu. Kadang-kadang ada kaifa. Kaifa halu chlonan? Kaif sahatak? Syu akhbara? Dia tanya beti tak kecek. Kecek bahasa kita arak tu. Oh, jadi ya ni weh. Dia tak kecek betul kaifa halu, kaifa, kaif sahatak, kaif ahlak. Syu sawi? Masa tafan? Apa yang kau buat? Dah, hari ini kita kena belajar kecil arak. Lepas tu, arak ni pentingnya bagi fuk-fuk kita ni. Ya kena al-mumarasa, wal-muhadasa, wal-mu'amalah. Kena kecil gimana semua. Dah, kemudian cerita kitanya Isra' dan Mi'raj. Kita masuk gil Isra' Mi'raj. Tak kita wajak, tapi nak tanya apa boleh tanya. Ha ngaji nak buat baik no. Ha nak we jadi rajin. Nak buat baik no. Nak we jadi tajik. Tak tambah naik. Tak hai rau kayangkan naik kandrian. Lepas hai rau jan itu. Ha jadi ceridik. Lepas hai rau san itu kan panggil. Negara dia. Nak we ceridik otak bijak nak buat lagu anak. Ha tadi dia nak tanya, tanya. Tadi bapa nak wajak. Dah, tapi hak wajak dah saat ni, dah. Yang tiganya, kalau kita deraka pada guru, wa kharaja minad dunya bi ghairil iman, kita akan cabut iman. Mati tak ada iman, boleh ke? Nak gugur, nak tanggal iman. Kemudian kita masuk pada tajuk kita, Isra' dan Mi'raj. Dah, Tuhan berman di dalam Al-Quran, Subhanalladzi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Allah Subhanahu wa ta'ala firman dengan lafaz subhana. Bagi fuq ngaji yang ti subhana lafaz apa? Lafaz masdar. Tapi lafaz masdar yang lazim nasab lazimun nasbi. Lazimun nasbi nak baca subhanu tak leh. Nak baca subhani tak leh. Kena baca subhana. Usabbihu subhana. Maha suci Tuhan. Tuhan mana? Allazi asra bi abdihi laila. Yang telah menjalang ia ia allazi ya Allah. Bi'abdihi dengan seorang hambanya. Hamba bagi allazi lailan pada waktu malam. Allah Ta'ala menjalani Tuhan isna subhana. Tuhan kata maha suci. Sebab apa? Allah Ta'ala ibarat dengan iseng. Lagi pula iseng ni ditunjukkan di atas tasbih. Karena Allah Ta'ala nak wayak katanya masalah malam ini Allah Ta'ala nak mensucikan, nak membersihkan kata Tuhan sendiri orang yang menjalankan akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni satu hamba yang Allah Ta'ala menjalankan pada waktu malam. Asra kena pahalal Arab. Kalau kita duduk nari Arab, nah adik-adik pelajar semua. Sebab tu kalau kita duduk nari Arab nak besar, kena pergi jalan kampung wayak cak sikit. Jangan duduk lewat anak mu, kena pergi jumpa dengan orang kampung. Kita duduk kampung makan nasi dengan arak kampung ni. Ha, tu. Sebab lafaz subhana ni, kerana para baca subhana. Tak baca subhanu. Tak baca subhani. Tak, tak, tak baca subhanallazi. Orang panggil lazimun nasbi. Kalau baca subhanu, dosa. Tak dosa. Tapi salah keadaan naum. Dah, maha suci Tuhan yang menjalankan akan hamba dia ni bi'abdihi dengan seorang hamba lailan. Lapa asra yusri isra'an. Asra ni di dalam bahasa Arab orang panggil berjalan pada waktu malam, ia panggil asra. Kalau berjalan dengan sara yasiru, hari tak kira malam, saya panggil sara yasiru sairan. Hari kena bahas apa tu? Berapa tu lapa Arab? Batu nak besar ke adik-adik deh. Kalau hidup nari arak satu hari, kena sayang arak. Lepas tu kena hidup kapung. Kita tengok kapung arak perah hema, arak perah utah, arak perah kambing, paperah susu kambing. Ha ni. Kalau kita satu sebab nak wika apa? Sebab orang panggil Allah Subhanahu Wa Ta'ala turun pada Nabi ke apa? Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Ta'ala turun pada Nabi Al-Quran. Al-Quran ni apa dia? Qara'a yaqra'u Qur'anan wa Qur'an. Allah Ta'ala turun pada Nabi. Hak Nabi Allah Ta'ala menjalani pada waktu malam, Isra' dan Mi'raj. Isra' dan Mi'raj ni pada waktu malam Allah Ta'ala menjalan. Asra yusri Isra' Tuhan menjalankan Nabi pada waktu malam. Pada malam 27 dah kena pergi sikit. Gapa? Rajab.
Rajab Malik 27, orang panggil bahasa kampung kita, orang kampung Kecek, 7 liku. Kau riak wa 7 liku yakni kun wanti yisib jen Rajab. Allah Subhanahu Wa Taala membangkit Nabi, mengangkat Nabi, menjalan Nabi pada malam bulan Rajab. Tuhan isnad subhanallazi. Orang Arab apabila tengok benda besar dah, tengok benda lebih, dia kata subhanallah. Tak suka orang kita ni dia tengok benda pelak-pelak. Pelak weh. Masya-Allah. Tak adil ni. Supaya kita tengok budak dah, kalau kita tengok budak janguk, orang janguk kita, Allah gano janguk tu lalu tu tamai suai cang leh. Nanti malam kare budak tu nak tidur tak leh. Nak royak satu cerita ni Mabo Fikri klik mari luar nari, anak kita Muhammad Fatih klik mari putih masa tu. Sebab kita lepas waktu himat duk sana, kita himat, kita mai himat mai salji, kita yuti suria yami himat bulan 12 pendedah dengan 12 dengan 1 tu ya himat long tok long kita gi mai seki mai himat tidi kana di buldan gi mai himat di buldan mai himat gapo ni anak kita seorang ni umur 7 bulan masa tu wagi tempat himat wagi tempat salji, bahasa Arab panggil salji, bahasa Sia panggil himat dah poita gi mai salji masa yo umur 7 bulan klik mari rumah ni ya putih. Ya buat kita duduk sana dia klik lepas himat sini panah, dia jadi kulit kita putih, kulit kita nampak sinar, nampak cerah, dia orang tengok putih. Padahal mau tengok anak mba tu, oh budak ni putih semua eh. Pelat orang kapung eh. Dia tak kerti. Malah kare kan tidur tak boleh. Kuah. Sehat kata sehat anak kita tidur tak boleh. Sebab tu apabila kita tengok pelat-pelat, tengok benda ni tak biasa tengok, bahasa benda ni benda anjir, kita tak boleh nak kata dengan lapar lain, tak boleh nak kata gana janguk ni, gana jamin, tak boleh. Kita kena kata subhanallah ataupun masya Allah ataupun tabarakallah. Ni nak ayat pada pelajar semua. Hey, sebab tu kena ngaji katik, bukan ngaji kata ngaji nahung sorah saja, kena ngaji itulah ilmu kehidupan kita nak duduk baik, nak wislamat. Bila kita tengok benda pelik kita kata subhanallazi. Sebab kuat Tuhan mula dengan subhanallazi asra bi 'abdihi. Yakni perkara ni orang panggil perkara pelik. Amrun ajib, amrun azim, perkara yang besar ni jalan malam ni. Jalan mik daripada kota Mekah mari sampai kota Madinah, jalan ni jangan ada ade-ade. Pelajar-pelajar 450 kilo. Babo nak Mekah sama. Kita duk Mekah ataupun duk Dinah kalau nak bah learning bah derah lah ni. Kalau bah BNW ataupun bin duduk di Madinah, kita berhenti di Biar Ali nak sampai kepada Makkah Al Mukarramah ya tong cai wela. Kenapa ka wela lebih kurang 7 je. Kalau kita tu bin Madinah lepas sah sampai di Mekah lebih kurang pukul 10 pukul 11 malam. Perjalanan ni kalau kilometernya sirai hasib kilo ataupun 450 kilo duk Madinah nak mari Mekah ataupun Mekah mari Madinah. Kalau Yamin dengan Mekah 450 juga. Lepas tu Nabi kita berjalan-berjalan di Mekah ni, Nabi kita mula mana? Berjalan ni Isra' Mi'raj Tuhan menjalan hak Nabi ni. Sebab tu Tuhan mula subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Tuhan kata maha suci Tuhan. Perkara ni perkara besar. Perkara menjalan Nabi daripada kota Mekah mari kepada Madinah, ini perkara yang pelik. Manusia biasa tak boleh jalan. Nak jalan waktu malam dengan masa semalam ni, mari pada Madinah, mari pada Palestin, nak naik kepada langit, ui tak boleh jadi. Sebab tu Tuhan mula dengan subhana, benda yang pelik, benda yang berlaku yang panggil amrun khariqun lil adah, yakni perkara yang mencarikan adat. Sebab tu Tuhan mula dengan subhana. Cuba kita berhati. Lepas tu perjalanan ni Nabi mula-mula mana? Ialah di kota Mekah. Lepas tu kota Mekah tu dua khilaf, dua riwayatan. Kata setengah Jibril mari ambil Nabi tika Nabi duduk di Hijir Ismail. Tahu tak Hijir Ismail? Tempat Ismail duduk kerja kaki. Baitillah dulu tingginya no, pelajar-pelajar weh. Kita tengoklah tarikh lah sirah. Sebab tu pelajar nak besar tu akhir tak akhir baca sirah banyak sikit. Kita orang tak akhir ni Baba Fikri biasa ngaji dalam, tapi ilmu hak kita kurang di dalam pondok, bukan kita nak celah tok guru apa, tapi fok kita kena cari. Kita kena cari.
Kita kena belajar yakni ilmu sirah, ilmu tarjah. Sirah ni suku As-siratun nabawiyah suku, lagi pula tarikhul adab wal arabi ya suku, tarikhul tashmi' suku, tarikhul adyan suku. Siapa nak misal kepada pelajar-pelajar? Sebab kita duduk dalam, kita ngaji nahung, kita ngaji surah dah. Lepas tu fok ngapa mata izi ya. Ngapa lan bekna ngapa? Irmi. Irmi, irmi ya. Kita tak ngapa fok dalam dulu ya tu. Irmi, irmi ya, irmi. Tak ngapa je ngapa dah. Irmi, irmi ya, mur, irmi ya, mi na. Kita tak ngapa ni. Irmi, irmi ya, babo zik tau. Blabak mu ngapa bek tu, babo zik dah usuh. Lambak mu ngapa bek tu. Irmi, irmiya, ilmu. Irmi, irmiya, irmi. Da, irmir, miyar, mur, mir, miyar, mina. Uzun, zuwal, zun, zil, zuwal, zuna. Da, uzun, uzuwa. Wuh, lama. Gimana Pak Taizi itu? Dah. Kemudian perjalanan ini mula di mana? Iki Ismail. Ismail dulu Kaabah ni masa Nabi Ibrahim ya 9 meter tinggi. 9 meter ya. Lepas tu luas dia tu lebih kurangnya 7 lapan. Lepas tu mari satu tika selepas daripada Nabi Ibrahim tu wafat, dapat Baitillah tu ya wak rupa Nabi Ibrahim dak pergi apa? Dak pergi makam. Bahagia tukar Nabi Ismail pun pergi makuk, Nabi Ibrahim makin mengam makuk. Sebelum daripada nak bangkit Nabi sallallahu alaihi wasallam berlaku Isra' Mi'raj ni, sebelum daripada Nabi nak hijrah gi kepada kota Madinah sanatan wahidah, setahun belum nak hijrah, maka berlaku peristiwa Isra' dan Mi'raj, memperjalanan Allah Ta'ala waktu malam Nabi ni daripada kota Mekah di Madinah. Madinah bagi Palestin malung pada Nabi nak hijrah pada Madinah ialah setahun. Kemudian dia malah hijrah ni, tak ada hijrah lagi, Nabi duduk di Unggawa Hijri Ismail tempat selorang mah dah. Fuak-fuak biasa naik Mekah dan ni dia panggil jim ya lah, ya apa ya likung dengan batu tu je lah ni ya buat masalah lah ni. Dulu kau masa berfikir lagi dulu tu ya tak ada buat sepuak-puak masuk boleh belakang jatuh tino dulu di selorang mah. Kau pergi baru ni 4 bulan belum pada ni, kita pergi boleh kan ya baru ni. Lah ni ya ubah sikit sistem dia. Sistem di Mekah tak payah Baitillah, tak payah Baitullah. Baitullah ataupun panggil Al-Ka'ratul Al-Ka'batul Musyarrafah, Baitullah rumah Allah Al-Muharram pun panggil. Ataupun dia lain panggil Al-Baitul Atiq, rumahnya lama beribu tahun dah. Sebab tu panggil Al-Baitul Atiq. Apa ilat panggil Al-Baitul Atiq? Sebab rumah lama beribu-ribu tahun. Ataupun panggil Al-Ka'batul Musyarrafah, sebab apa panggil Ka'bah? Buku dunia. Sebab tu panggil Kaabah. Supaya buku lali kita cara ada. Ada buku lali, ada buku tu baik. Dunia yang buku tu baik. Kemudian tempat Nabi kita ni nak jalan Isra' Mi'raj, ni Nabi kita duduk sengai. Dia tak payah Baitillah di antara Bainal Manam wal Yaqazan. Di antara Nabi kita duduk seling-seling. Masa ni Nabi kita umur berapa? Yakni umur 50. Lebih kurang. Ha, 52. Sebab Nabi kita bangkit jadi Rasul ialah umur 40. Dakwah-dakwah mari siapa 12 tahun, Nabi kita umur 52. Umur 52 adalah berlaku peristiwa Isra' dan Mi'raj. Malaikat mengimit Nabi ketika Nabi duduk seling tak payah Baitillah dekat Hijri Ismail. Hijri Ismail lah batu tu dulu 9 meter panjangnya, tingginya. Learning ni apabila Baitillah apabila berlaku bahasa, Baitillah tu retak, Baitillah tu rusak, Baitillah nampak nak rutuh, orang Arab kuris semula, dia bantu semula, buat semula. Rutuh bukan rutuh nak kena, rutuh nak taslih, nak baiki Baitillah semula. Kita tengok dalam kitab Nurul Yaqin bagi Imam Ahmad Al-Khadari di Dimash. Kita tengok dalam cerita itu, kita tengok dalam itu asal Baitillah belum-belum betul tu berapa meh. Ha, Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail tu dia saat ni tu betul Baitillah nak tu berapa meh, luah berapa meh, yau nah kimit lepa kuan kimit amukon ka nah sun kau meh lepa kuan paman pen meh pol pahmari mati Nabi Ibrahim. Dia mau buat patung 365 ekor dah. Maka patung yang duduk likung Baitillah rupa Nabi Ibrahim duduk pergi makuk, Nabi Ismail pergi makuk. Duk dapat Baitullah. Patu Baitullah saat itu duk di pintu Baitullah saat itu dah. Tok keng hok dapat pintu Baitullah tu mula-mula tu nama apa? Nama Huban. Ingat dah. Tok keng berala
seputaru hok duk dapat Baitillah masa tu nama apa? Nama Huban. Lepas tu duk likung Baitillah tu nak jawab rupa Nabi Ibrahim duk pergi makuk, Ismail pergi makuk. 350 ekor ni orang Arab yang tawah nak yang sembah ni sekor. Hari ni sembah ni, esok sembah ni, lusa sembah ni, tolak sembah ni, wan nikah. Buat ke onana. Kak ni ni. Tepuk taruh hak ni, esok hak ni, lusa hak ni. Musim sekor sehari, sekor sehari, sekor sehari. Sapa 365 hari cukup setahun. Lepas tu Nabi Ibrahim wafat siap. Lepas tu Arab tu bina semula, tasleh mula. Lepas ni tinggi banyak nak adik-adik pelajar-pelajar Baitullah. Kau tempat Nabi kita nak naik Isra' Mi'raj ni, duduk di Hijri Ismail ni. Lepas ni tingginya nah, ya fam ya dia sip simen. Lepas kuang pramannya sam sip samit. Lepas ni tinggi 14, luar 13. Lepas tu cakap tak cakap nak ukur dia. Deh, apa sahaja tak cakap nak ukur, diminta gaji Air Saudi pun nak ukur Baitillah ini nyana. Deh, lepas tu Nabi ni deh, apabila Jibril mari jumpa dengan Yatahya Muhammad, Allah Ta'ala suruh menjalin akan nikah pada waktu malam. Nabi duk seling-seling bainal manami wal yaqazan, di antara Nabi seling. Lepas tu Nabi jalan saat ni tu deh, jalan duduk di kota Mekah saat ni tu. Ayat subhanallazi asra bi abdihi laila minal masjidil haram. Permulaan jalan mana? Daripada Masjidil Haram. Kita pun ngaji nahu tak ada min tu hatta bagi apa? Wa huruful jarri wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba wal ba wal kaf wal lam min hatta bagi apa weh? Ming hatta lilip tidak hatta bagi makna permulaan. Maka permulaan ada sebut belakang dalam kitab Mukhtasar dan kitab Azhari ga ibtidak zamanan wa makanan. Ada permulaan itu ni sebuah masa, permulaan ni sebuah tempat. Zaman ni ketika ni Jibril mari ambil Nabi ni betul kecek dengan tu pakai ni orang kampung tak boleh kecek berapa pun tak ibtidak bodoh aku ni. Ya tak boleh kecek ke kampung ke ni, ni kecek dengan foto pakai, foto ngaji. Nabi pahit tu hai kecek tu. Asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Permulaan dia tepat daripada Masjidil Haram. Mana? Ialah permulaan Isra' Mi'raj ni mula daripada Masjidil Haram. Tu orang panggil min lil bidayah. Lilip tidak permulaan sini. Lepas tu kisah apa mana? Ilal Masjidil Aqsa. Mik daripada permulaan jalannya Jibril mai jumpa ya Muhammad, hari ni Tuhan titah pada aku suruh mik engkau saat ni tu wak naik gimana? Wak naik ke langit. Nabi kata sungguh ya Jibril, ha sungguh. Pak perjalan Isra' mana? Mik daripada permulaan daripada Sejid Haram Masjidul Haram Makkatul Mukarramah gi sapa pada Masjidul Aqsa. Wari dengan ilah. Ilal Masjidil Aqsa. Su situ. Situ kat panggil Isra'. Pak tu dalam kitab fiqh dana. Dalam kitab akidah ta man angkaral Isra'a fahuwa kafirun. Siapa-siapa yang ingkarkan Isra', orang ni jadi kafir. Kenapa boleh kata kafir? Orang yang kata, oh tak boleh jadi weh, Nabi berjalan ambil daripada kota Mekah mari sampai kepada Masjidul Aqsa semalam ni. Siapa dia yang kata tak boleh jadi? Ya ingkar, ya tolak, ya tak percaya. Maka orang ni jadi kafir. Kenapa? Kenapa boleh jadi kafir orang ingkar Isra? Kerana li sorahatil ayah. Kerana sorah dah ayah. Tuhan sebut terai-terai mana? Subhanallahi asra bi abdihi laila. Ada asra tu, Isra' tu. Dia sebut nyata-nyata terah-terah di dalam Al-Quranul Karim. Sebab tu orang ingkar Isra', orang ni jadi kafir. Lepas tu ulama kata wa man angkaral mi'raj, siapa-siapa ingkar mi'raj fahuwa fasikun, orang ni dosa besar. Tak jadi kufur tapi dosa besar. Dan patu jalan mik daripada kota Mekah ni tengah-tengah duk jalan tu, nah Nabi saat ni tu Jibril suruh Mikail mik 12 batir. Mik 12 batir daripada air Zamzam. Kenapa? Ketika ni Jibril Allah Taala kita suruh belahkan dada Nabi. Kita dengar lakon dari Isra Mikraj, tapi nak seli di celah Isra Mikraj ni gapo dia?
Hikmah Isra' Mi'raj, pengajian daripada Isra' Mi'raj, yang ni nah, Jibril belah dada Nabi. Ya raya hi Mika'il iti membawa datang Isna Asyad bintistin min Zamzam, membawa datang dengan 12 batin daripada air Zamzam. Kenapa? Apabila belah batna dada Nabi, ya dalam hati kita ada dari kita duduk ngaji lah minhak dah kan, hati kita panggil Al-Maidan, tempat perih. Tempat perih di antara tentera akal ialah Al-Mulhim, tentera syaitan yang bernamanya gawa Wiswasa. Tu ni lah, ni hati kita di kiri ni. Patah hati kita, wacai kita tu dah. Patih ada mata hati, hati tu jantung pisah tu, dia panggil jantung. Okay, panggil, bahasa Arab panggil kalbun. Bahasa Arab panggil kalbun. Sebab apa panggil kalbun? Qalabaya qalabu qalban. Duk balik, balik. Setah potong. Setah nak ngaji. Setah tak mau ngaji. Setah rajin ngapa. Setah malah ngapa. Setah nak duk ponok. Setah nak klik ponok. Setah sedak duk rumah. Setah duk sedak ponok. Ni hati kita duk balik, balik. Sebab tu panggil kalbun. Duk balik setah. Ah, sedak ngaji. Masa tak mau klik rumah. Bawa klik rumah, tengok lah ya rumah anak-anak darah. Dia mahu besar dah weh. Masa tak mau riponok lah. Ha, sebab tu fok-fok kita ngaji ni, nak wayak fok ngaji. Tiga tahun uji sekali. Fok ngaji ponok dah. Ni babo besok lepas. Tiga tahun uji sekali. Lima tahun uji yang kedua. Tujuh tahun. Ha, tu. Fok tu, tu hak teruk sikit tu. Mari duk ponok mula-mula, tak apa lagi, tak lagi apa lagi, duk bong ngaji molek deh. Kita tahu mula-mula duk berubah-ubah, duk 3 tahun boleh ngaji sikit, tu uji sikit. Sikit tu uji. Uji kan tau? Oi, masa nak tubik kau dalam, saya kau pergi ngaji carawa dah ni. Salah. Nampak sedap ni, membakar seluar duk rong tu, buah giang kan tangi. Saya pergi akak meh. Pong-pong-pong, eh, kuasa nak ngaji kau nung tak weh. Tahu nak makan supaya pala licing kau mau nampak dah kau tina main care kita. Haa. Main wai tu pakai dogo-dogo ku main au ya tu. Hei belah tu pakai weh. Babak besok duduk dulu tak ada mutu. Duduk rumah jalan. Nak main dalam apa je. Tubik rumah kau 9 pagi. Nak kata kosong resok. Yalah resok ialah. Masa tu sambat. Kadoisan sambat duk jalan wak mari nak mari tahu mari di rumah turun di gapa tesing jalan turun tesing jalan nak kata tesing jalan ialah petani turun gitu pahpok kita tu pakai kadogo-dogo baju po belah tu pakai masa tu ni wak berah ke piko berah le jabe plastik cak hijau tu eh. Nak kata pok tino kata tengok kita kita pesedih kai ni. Oh, my care out rei ni. Tak ada care kita kembuk. Tengok kita buat peci dah tengok apa dah dah buat tengok peci dah. Tok pakai dah. Fok yo dak kecek dah tok pakai dogo-dogo. Mi wak namu wak mo tau leh ya ta. Ma au hai kristian ko ko lah ni ta. Ha. Temu hino. Nak kata tu duk nak taning nak nak taning mek nak taning. Dah kita duk jalan taning tu apa je dah. Paturung dia dak pe moh wedding tok Mina tu. Nak kata pula naratiwa patani. Paturung masa tu nak tungulik sungai tu. Nung sungai tu. Poremo nan ni sene. Pok kita duk tungulik sungai kayu perahu dua nah 12 ah. Kayu 12. Panggil pertama le. Weh, woi, lelek nu. Kita duk lek sungai lek nu. Demo duk lek ni. Woi kau tu. Woi, kau kur tidur ni. Woi, woi, woi mari. Tambah sekau eh. Kau dah sang 1 bat nah. Pas mari hari tu nyo capai dengan berah lagi jatuhlah sungai mu dodo sedih sat. Jatuhlah sungai bodoh selerok bare-bare. Dia jatuh uji ye. Oh, buat barang lagi berah lagi pas nak naik gaduh-gaduh. Pas buat perahu je tak rapat di tebing. Kita jakoh nak dah selerok ke kain selerok ke saru. Oh, jatuh perahu. Berah pasal beting nak jemur berah pula weh. Ha nak yak susah. Papa tok pakai dah. Ha patu bab tu ngaji tu nak lama ngaji wicau. Ngaji wicau. Bas tu orang tengok kita tapi lah ni orang kena tok akhir nah. Wela ni, tong ni, redu ni, kau cop tu pakai nah. Dik wakar kau cop tu pakai nah.
Hei, pelik kau babak sebab pelik. Hei, Fok Wokar boleh kata wakil. Kau mana peling lah ni? Dulu Fok Wokar main ken kata wakil lah. Ya tau, Fok darat-darat kau apa itu main lah. Tapi lah ni yang kata kata wakil lah. Tak pakai dengan Hafiz dia boleh Wokar lah ni. Lepas tu, kau buat ngaji sama dia boleh motok say. Dia motok say sebab Fok kadang-kadang dia tell lah ni. Ngikik. Kawai ada mah sani, tinggal sani, lepas tu tak ada rasa. Perak. Biasanya pun duduk sorak peracung lagi toh. Kacau pula. Peracung naik sungyang. Wan te wan kot peracung telok leh. Mai tam ngan arai. Mai cuai sa palaya leh. Au te non, au te kin. Lama-lama juas kau. Lama-lama juas kau. Patut akhir tu akhir tak ngaruk nak buat apa bismillah. Okay? Ha, sebab tu lah yang kena. Lepas tu akhir tu kena sobat sikit. Lepas ngaji 3 tahun uji sekali. Lepas tu uji 5 tahun yang uji pulak sekali. Ha, kena sepatutnya ni potok akhir. Lepas tu uji 7 tahun yang main muak. Kalau fok ngapa kuat, oh muak. Kali tengok kitab, wasal muntah. Oh ya kuat eh, wasal muntah. Dia fok ngaji kuat, tak tidur malam pukul 3, pukul 4, pukul 3, pukul 4. Apabila masuk ngaji, Pak Kuasa muak, kuasa nak jadi lobby. Tak telah terstar tu. Nak lobby. Capin wairun. Buat anak tak biasa faham. Dia duduk golai, sok mopan nak. Ramuk sung golai, sung sung. Gapa, sauling nak mo. Dia boleh tubik luar kan. Ini kelebah dayak kau. Piang, piang, piang. Ini tak okey. Lagi main, nampak subai-subai lah pondok pun. Tubik luar, oi, ngangul luar. Kita ke pindik pondok eh. Dah. Ah, depa bila 7 tahun ni nak beragih ke, muak ngaji, muak tengok kita tadi tengok tak. Pas tu dia tua tak kuasa pun adanya tepi rumah sore. Ha, semari dah. Ada tepi rumah sore namanya Dik Jo. Ha, orang tua dia bodoh semut-semut kat dapai kau tak bahasa masuk ngam wemak oi. Kita pun lah jadilah ngaji bodoh pasal kurir ni. Eh, nampak-nampak kau ya dah. Cau. Cau pernah. Lepas tu, jampak jadi kau ya. Kalau asal lagu tu pun molek juga dah. Mak pun ngaji lama kau dah. Ha, ngaji lama kau dah. Payah royak lagu tu. Jadi betul yang molek dah lah. Ha, payah pun asal tu nak tengok cucu-cucu. Ha. Kita pun jadi-jadi. Cai lew. Kita tongkan. Ha ni 7 tahun tu hai nak wik ilmu tapi kena sobat sini tu hai nak uji. Siapa dia boleh lepas uji yang 7 tahun nak sampai 10 11 orang ni tu hai isi ilmu dah. Isi ilmu, isi ilmu. Lepas tu bagi puak ngaji payah ingat. Otak dia banyak gelhok. Nai samong kong kau mite gapo dia? Ada belgam, ada rohok banyak. Fok ngapa payah masuk, ngapa payah ingat. Rok ni golekenya ya ada masalah banyak. Tamunya rohok ya banyak lepas lo. Patubuh ya tu banyak belgam banyak. Orang ni ngapa payah ingat. Sebab getah-getah ni ya banyak. Orang ni getah banyak. Ingat mudah tengok cah-cah-cah kali ke. Ya ingat dah. Amo nak contohnya, apa nak contoh kalimat kedi. Kalimat kedi ya baca alfiah di pondok ya baca baca ustaz sebaris ingat baris ya tak ada ngapa ni ya baca ini sebaris esok baca baris lah khotel alfiah ingat bih alfiah karena otak yang makan lepas tu otak yang kita biasa tanya dia royaknya kali cerita kalimat kedi ni tanya babullah ya babo buat rena kalimat boleh ngaji mudah lagi pun otak tajam dan bijak ya kata babo tak biasa wi kalimat ni makan benda becing. Benda becing tak makan, benda syubhat tak makan. Kita lah ni pun tak makan kak, ming pakai dua, geruk-geruk dulu dah. Ha ni, pun tak makan nak patah lah. Lepas tu, fok ngapa kuat-kuat nak ingat mudah. Benda becing nak patah, benda syubhat nak patah. Lepas tu, kan hidup jemur tengah tu, kita tak boleh lalu kot tu. Kalau lalu, benda tu dompal lah weh. Ni nak patah ni, tok nali besar. Tok nali Kelate kata, kalau mu nak bijak lah ngaji, mu kena patah. Ha, kena patah buku makan, kena patah buku duduk, kena patah lalu buat tali mu kena patah. Ha tu royak asah ngaji sikit dah. Ha patu kena sobat 7 tahun tu nak sobat buku tino yang nak mari dah. Ha sebab tu nah dalam buku bab apa? Ha orang panggil dalam pepatah siatan nah mirak nai wairian mengancut tiang kelam ayu pula kan. Dah.
ada hukum kasih dalam mengaji supaya cucuh niling tengah udara, tengah angin dah. Tidak lah. Supaya lagi misalnya, kita buat umuh tengah laut. Jadi umuh tak? Buat umuh tengah laut. Tak tiye, tak latar. Jadi dah umuh. Hanyuk di air perang. Sebab apa? Kita nak buat umuh di tengah laut. Supaya juga kita ada kasih dan ngaji, orang panggil tak jadi. Dan, kemudian kita masuk pula. Ha, sikit-sikit campur-campur. Ha, campur-campur buat ngaji. Lepas tu, lepas ngaji nak sel dah. Lepas ngaji kita tak tangi kita. Biar sudah ngaji, kita tak tangi. Baca ayat ni. Sanuqri'uka fala tansa. Ni nak ayat buat ngaji ni. Sanuqri'uka fala tansa. Sanuqri'uka fala tansa. Sanuqri'uka fala tansa. 7 kali. Kalau siapa dia ngaji Quran, ngaji ponok, nak wihafal, payah lupa, bacalah ayat tu. Sanuqri'uka fala tansa. Sanuqri'uka fala tansa. 7 kali. Ataupun doa Nabi aja, Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud hu ilayya indaha jati ilaihi. Bagi buat tanda-tanda, tanda tu dah. Ni doa ni. Bapa doa amal-amal dah. Sebab kalau kita ingat-ingat pun kita payah lupa, kita dah buat amal lama-lama mari tu hewi ingat semua kadang-kadang dia tak lupa. Mana doa Nabi Hajar? Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtani hifardud hu ilayya inda hajati ilaihi. Itu doa tu. Allahumma inni, hey Allah, bawasaku ni astaudi'uka, aku bertaruh, aku sifat taruh akan dikau. Ma'allamtanihi, akan barang yang akan ajar, akan daku, akan diakan barang tu. Ya Allah, barang mana akan ajarkan aku ni? Fardudhu ilayya, minta muak pulang akan dia kepadaku. Indah ajati ilaihi, di sisi aku perlu dan ku berhajat padanya. Baca doa ni, Amor. Pas ngaji, baca doa ni. Lepas tu, payah ingat dah. Adik-adik pelajar semua payah ingat. Lepas tu ngapa apa payah ingat, ngaji tak ceridik, ngaji wasa lekak, ngaji wasa payah, baca alam nasyrah 12 kali, tiap-tiap kali, belum pada nak ngaji. Tak tangi tah ni baca dah, kira payah ngaji. Ni nak besar ni, bila-bila Isra' Mi'raj, Nabi jalan dah, pani royak benda ni selitlah. Nak baca Isra' Mi'raj, for kita tahu lah kau dah, Nabi berjalan waktu malam, mik daripada kota Mekah sampai Madinah, dengan borok yang dinaikkan oleh Nabi Ibrahim masa dulu. Dan kemana tergala kita pasal payah kita baca lah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak tangis sini. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zarak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Baca tak sini. Lepas tu bahaya buat ngaji setengah-setengah tu, dia bagi sakit kepala. Ngaji kuat-kuat sakit kepala. Ni nyakit kat ni. Ngaji kau nak duk boleh, nak duk boleh kat, bagi sakit kepala belah. Sakit ni. Senok tiap mata. Ya. Yeah. Ngaji tengah duk kuat, tengah duk boleh, tengah duk kuat, tu uji. Wah, sakit jadi migrain. Ha. Ha. Jadi migrain lah. Sakit kepala nak ngaji dah. Lembar, nekel sikit nak tengok kita ibarat apa yang payah sikit. Ha, pulang lagi dah. Ha. Mari. Luh, dah. Ha ni kena jaga pelajar-pelajar dah. Kalau tok sibuk sakit kepala, pelajar-pelajar kena buat amal. Ni hak mulah apa sing kita dah. Dia pergi buat amal dah. Ni nak royak kat adik-adik semua, kalau tok sibuk sakit kepala ilmu ni nah. Ha kalau saya sakit kepala apa ngaji 30 tahun duk mengajar, mari mengaji mari 20 tahun patut duk mengajar ke pondok udah-udah tak ada pandai ni. Tapi kita tak biasa sakit kepala ngajilah kuat tahu mana tak sakit kepala. Duk luar negeri ngaji pihak berasa tak tidur apa jerah. Setak pukul 8, nuh kita tidur nuh. Pukul belah tengah risau. Kita ngaji pihak berasa mahafadah islami yang ngaji kuat. Ngaji kena madah tu kadang-kadang pihak berasa 3T. Saya arah apa? Berasa Ibn Akir 250 muka. 3T. Kalau misalnya nahum 250 muka. Hak sirah pula 100 muka. Ha lagi pula masalah tarikh tasyrik pula 450 muka. Biasa sehari. Panawaklah nak widi dek-dek. Pelajar-pelajar nak buat apa? Tak tidur. Baca setak pahisya pukul 8, duk tahjadah, duk tahnah.
Tiga baca. Pak kita ngaji ponok dah. Ha, sebab tu kena kita kena tajam belah-belah lolol ni ni. Kalau angin nak jadi orang besar, patut angin nak jadi orang alim, angin nak buka ponok, alim nak ngaji luar negeri, angin misalnya dah. Kita kena buat tampak wi ukuh belah-belah lolol ni. Dah. Patut ngaji luar negeri yang nen kau ah. Ha ni ngaji luar negeri yang nen 7 kena mengapa? Tamo Qur'an. Sepangat 3 juz. Dua pangan ni juz. Ngaji Qur'an. Lepas tu, periksa 3 tir tu pukul 8 tak tidur lah. Pakai start pukul 8, baca sampai subuh, pergi periksa sudah pukul 10, pukul 11 nombor kita tidur. Nak-nak malik, nak-nak malik lagu ni. Siapa mutoh tak kereta? Nak tidur tak berani takut sok jatuh. Pak baca Ibn Akhir 250 muka, kira mek, nak buat guana. Sebab tu mulungan kita nak talkhih dah. Nak buat ringkasih dah. Talkhih. Nak baca mana. Eh, wasa tu baik cuman mana. Ha, kita baca tu YouTube berat sikit. Lepas tu, cara tak siwi sakit kepala adik-adik pelajar semua. Pelajar-pelajar semua cara tak sakit kepala dah. Gini. Ambil air segelah. Ha, ni, pelajar-pelajar, Tok Pakir dalam. Ni, Bapak Fikri nak wi ijazah pada Tok Pakir buat ngaji semua. Jadi, kita bangun pagi, kita ambil air segelah, wi penuh. Pada tu kita baca Fatihah sekali. Dan pula kita baca selawat 7 kali. Baca Fatihah, minta Tuhan tunai hajat. Baca selawat, minta sejuk kepala kita, sejuk hati kita. Lepas tu baca ayat 25 ya. Daripada surah Al-Waqi'ah, dari surah Al-Waqi'ah. La yusadda'una anha wa la yunzifun. La yusadda'una anha wa la yunzifun. La yusadda'u anha wa la yunzifun. Siuk lah ayat tu. Siuk lah ayat tu. Pagi-pagi, pas subuh. Tapi nak buat masuk malam. Tak sakit kepala. Siuk lah ayat. Lepas tu kita minum. Bismillahirrahmanirrahim. Minum cara Nabi. Minum setegak. Tak lu. Lepas tu jangan nyawa lah ayat lah. Minum pula dua tegak. Tak dulu minum sikit. Lepas tu minum terik yang tiga minum kan lah. Kok, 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 kok. Jangan nyawa lah ayat. Lepas tu tinggal sekerak gelas. Lepas tu ambil ayat lebih lagi dalam gelas. Kita basuh muka kita. Nah, basuh muka ni. Basuh muka kita. Dalam kita ngaji Isra' Mi'raj. Kita ngaji kata nak lagu mana. Jaga ilmu kita. Nak jaga tubuh badan kita. Nak wisahat lah ngaji. Sebab ke apa? Al-aqlus salim fil jismis salim. Akal yang sempurna yaduk mana? Al-aqlus salim bermula akal yang sejahtera, akal yang sempurna, akal yang selamat. Kainun ada ia fil jismis salim pada tubuh badan hok segar. Dia ni ngaji tu jadi tai. Kecing bobo tubai ngaji sedar. Tak sedar. Ya ni ngaji. Kecil acak doa ke mana? Duduk bapa ke tangan tu baik. Demo ngaji sejak ya 5 kali kecil sedar ada tak? Tak sedar. Akal duk gaduh fikir dengan nyakit tu. Nak dobit kita bapa atas sini. Inna ha, sini ni fi'amah. Apa fi'amah tu meropokkan kan pada umir mustati. Kita tak ada dengan duk gaduh dengan kecil kita. Okay. Ha, ni sini bapa tu dobit kan bapa dobit sini. Ha, tiap-tiap muktada isim merpok. Lepas tu muptada saat ni tu, kita nak buat muptada misalnya. No, misal ni. Daripada masalahnya, khabar tu orang panggil isi makna, dia tak sah nak buat muptada pada isi zat. Kita nak kata apa? Kita nak katanya khabar isi makna. Muptada isi zat. Zaidun qa'imun. Boleh? Kalau Zaidun qiyamun tak boleh. Zaidun isi zat. Qiyamun isi makna besar dari antara mubtada khabar ia tu isi makna mubtada isi zat talah bapa temu tanam molek tak ada dah gadang kita minta tengah kan sakit kepala tengah sakit masa kerak kepala ha, sebab tu akal yang sempurna ia duduk di tubuh badan yang sihat kena jagalah tubuh badan maka jangan banyak sangat kodak-kodak buk puyuk lapai belah tu yang pikaliku. Makan tu. Pok-pok dulu bakal wah gorek. Kenal tak wah gorek pok ni? Kalau bemeh mak mawih ada buka pondok di nipih kulit. Bemeh, bemeh, bemeh. Bemeh nipih kulit. Pok dulu ngaji pelak-pelak. Ni bapa Fikri dengan pok-pok dulu ni ngaji pelak-pelak. Dah.
Ha, bemin ni pih kulit ni yang ngajar tahu mana ni. Masa Rabu Fikri mari tu, Palatul Ursadala pada Bukit Palah dengan bemin Mak Mahwi. Khodang masa tu. Mula apa sing kita tengah duk gagah lagi, bapa karim kita ni duk ngajar bala ni tengah duk kuat lagi, tengah bapa kita rajin, bapa karim kita ni ngajar lagi, tubik ngaji lagi di Cengah, tubik ngaji di Mak Mahwi, tubik ngaji di Bapa Losak. Cekak ya. Rajin bapa ikan, bapa karim ni. Ngaji belak-belak, ngajar belak-belak. Kau itu ngaji, ya baca menakib pukul 9 sampai pukul 10. Lepas tu malam, luar alai lasa, ya ngaji bapa mak mak mawi. Naik mutu, eh. Jak dua pala naik mutu, eh. Mutu hasil. Ngaji mana? Ngaji mak mawi. Kau apa lah sarah ada, ngaji apa lah sarah. Lepas tu masa besena, ni dalek besena. Haa, jisem ni jelapai dah. Ngaji jisem. Ngaji. Dah, kita lah ni ada depan nak mengaji, ya kan? Alah tak mau ngaji, tak lah tak mau ngaji, ngaji sikit macam main buai lah, aku tak roh, nak keliru rumah, aku tak roh lah. Ngaji boleh dua tahun, tak boleh ngaji ngaji anak dia mursa lah, rumah ni. Aku tak gotong tak boleh saya, kau jangan pula tepi tu. Suai mungkai lah, takut pula kau pelau pula yang ni. Ha, ni yang main mikir aku eh. Atau akhir, semua ni dah, benar-benar ni main lepas lah kau ni. Pasti no yang bahaya panah. Kalau ni kita malu kali tina ngeceh hati lah ni. Eh, hati lah ni orang nak banyak. Pastu betul pakai ni orang cari nak lah ni. Buat kan no, dan cuba tengok file tu buat jatih. Buat jatih tak banyak dah. Pastu kalau ada apa, pastu lagi fikir lah dalam ni 200 orang tu pakai. Pastu, pastu apa kampung ni. Kalau kita stay kampung tak banyak orang ni. Dalam ni batu taning nak tanyung batu sebel apa tu kita tuan palah sore-sore rawa kok bobok tak banyak orang patut pakai hak mengaji di sini ni tak banyak orang dah patut hak jaya tak banyak orang kat kamu patut hak tak pakai jadi tak pakai tak banyak orang patut hak mengaji banyaknya nak jadi lembah hak mengaji banyak nak jadi lembah. Pada sekolah jadi kerah tu pun payo. Patu ngaji nak jaya jadi tu pun payo pula. Patu kalau hang ngaji ikut sekolah tu malah sengaja jalan kapit ngong mai, mai boleh ya. Jatuh tak ada dok. Pas kalau ada sore pun tak sepenuh pula. Patu hang ngaji pula kadang-kadang jalan kapit ngong. Ter mereka. Hak ngaji pula pun tak pernah juga kita nak cari. Pas payah. Papa kita tak jaga, papa kita orang ngaji tak sewi yang dipandang, tak sewi alih, papa kita lagi nak jaga kampung. Sikit dia orang nak baik kampung tak ada. Tadi saya mau telefon daripada tanya mah. Oh ya tak bapa, kita nak tak nak kita kok nak bapa, kok pun kita mah. Napa ada pun nak bapa, seorang lekat weh, sejik weh. Pak, hal lain? Tahu tak mari sejik. Ngaji tak mari sejik. Kereta puluh-puluh teh tak batas, tak ada sejik. Faham mana ada sejik, tak wakil dalam, tak wakil ponak ni, klik ada sejik. Lepas tu ada sejik lah ni, kadang-kadang selena jalan tak betul lah. Jalan pun jadi kia, kira ada buat tukar, belak-belak, kadang-kadang aku tinggi, belak-belak. Hoki sejik. Hoki sejik tu eh. Selena tak betul dah. Jalan dengan tukar dah. Lepas tu nak doa naik ke langit pun belah tu saya nak terima. Rambah hati nak. Lepas tu hal apa kakak-kakak tu luar apa? Duk main kere, duk main senuta, duk sing mutu, tah patah. Lepas ni dekat kosa, kalau kau mau kita pun jauh ni, dia kubur Cina. Bawa teh hari tu, aduh, penuh. Lek kanan kiri, patah. Pam, pam, pam. Bawa kulit oh tak agak yang kosa. Tapi ni seorang kebur dah. Oh, klik rumah buat tak agak buat nui dah. Tak agak lu, tak agak ya puasa ni panas. Tak panas nak pakai baju tu. Eh, gitu lah apa nak bayar. Yo mai motor pong pong kata dah dua sekat apa? Sekat apa pas je boleh tak ada. Cabuju. Bawa cabuju tu ya tu dah. Yo jang lagi tu gua baju panas-panas biko. Ha. Saya kata buat ni yo jauh. Dadu mari tak kereta berah cekak nak pelahatah dah. Bahawa je wong boleh tak ada. Piah tumba. Cabut je tapai dengan batak. Turun tanah, turun tamu tu, ambil je wiko. Faham lah.
Klik demo. Oh tak agak ya. Oh kosong panah dia udah. Ni ternyata masyarakat kita di hari ini. Patu fo kita kena pakak ngaji wis sungguh. Ngaji wis sungguh, wis orang kampung boleh tupai, orang kampung boleh tupu dengan ilmu-ilmu kita, royak dasar nisa, ubat sakit kepala, adik-adik gi beramal. Belah-belah suka. Patu Nabi kita berjalan-jalan gi Isra Mikraj daripada Mekah gi pada Madinah 450 dah. Patu Mekah gi diri, nak wati gi diri nah. Bapa dah nak tahun, setahun dua kali, setahun sekali kita pergi ke Mekah, lepas tu nak besar. Kalau kita tawah di Baitillah dah, itu uwi tak besar. Kalau kita tawah Pak Nabi ini, nak Jibril, min dia saat ni tu nak basuh suruh Mikail, min air 12 batin, lepas tu basuh dada Nabi kerana dalam ni ada ghil. Apa ghil? Dendek, sifat tak molek. Darah hitam, tempat syaitan nun kafirun duk dalam. Darah hitam ni sampai apa? Jibril suruh Mikail saat ni min air zamzah basuhkan dada Nabi supaya basuhkan darah hitam dalam hati. Tempat syaitan meskanuhu ialah tempat mendiam syaitan kafir. Dalam hati kita ada syaitan kafir lah kau ni. Lihat ni syaitan bernama kafir, lagi pula wiswasah. Nama wiswas dia buat waswasah. Sebab tu seorang tu dah waswah, dah waswah buat nak semaya Allah, Allah. Ni tu akhir banyak ni, tu akhir Allah ni. Hehehe. Fah waswah ni ada cerak lah tu akhir Allah ni. Sebab dia cuma tak ngaji pekok. Kau orang tak lalu tepi dia, tak apa. Boleh lalu lah, ambil ahmaya mula kan. Orang macam cuma. Banyak ni, ni tu akhir ni. Orang lalu ni tahu. Kalau orang bapa dulu deh. Budak tu sore, budak balah tu mani lagu lain tu jote. Yang mani sini lama. Oh, kan mau mani lama tu lah. Yang nyong, nyetel lagu lain lah. Boleh mani lagu tu. Lah saat ni aku tengok mani lagu tu. Nyong nyong lagu. Siapa habis pelagu oleh pondok? Lama tak sudah cuma niat tadi. Akhir-akhir tujuh sungai. Ha. Ni nyakit waswah. Fu waswah. Patut dia waswah kuat sungguh. Ha, wak ni dia. Ni ada sini ni. Hak setan dan pula Jibril suruh Mikail ambil 12 batin pada azam zana basah ni. Basah dari hitam tempat setan tu. Hak ni dia buat waswah kita. Waswah kita. Waswah sangat-sangat kepada kita. Lepas tu dah. Dia basuh dia dah. Basuh tak ponok dia hari tu. Kuku ni sampai jadi putih habis dah. Maaf banyak dah. Dia setak pukul 9, pukul 12 tak sudah. Lah, Masya Allah. Kata mengandung terlalu termizi. Dia tahu tak boleh. Kita rasa tak cuci. Basuh latas putus-putus. Lepas tu rasa tak cuci latas. Dia kutip basuh habis baju tak ponok. No ya tu waswah. Ni setan duk dalam ni. Patu satu hari fak ni fak tak ada nak buat ke mana deh. Tidur tengah hari. Ha ni fak tak akil lunyeng ngai kau. Kalau ni ngaruk dak kalau ni jujur kau nampak ni suruh bayar besar-besar lah kau ni. Dah. Hak dulu ya tidur. Tidur tah ponak tu tengah hari. Fak ni mik tiye monetik di hidung. Mik tiye teh ni. Dia bangun tidur. Bawa aku tidur, ya bau tak iya. Ya basuh bih. Baju ya aku tak basuh. Kain ya aku tak basuh. Puyuk dia. Eh, kena tak kat bih bau ni, weh ya tak? Basuh bih. Basuh bih, baju ya, ke puyuk ya, kain ya, pelicin. Lata basuh pula. Pas apa tengah hari lepas, Zuhur dah tak sudah ke basuh. Pak orang buat kerja ni nyanyo doa oh, pasar kakak asal tak sudah ki basuh pondok. Hei, ya kata mugi basuh hidung mu tu eh. Aku tek ti ye mu ni doh. Aku tek ti ye mu. Oh, telako mu. Tek ti ye mu ni oh, bau gawe apa? Oh, tetinya muni hani jono ya tau pakai ya mulah ya puah ngaji lama lah tu. Ya pelak-pelak tak pakai arung kita ni pelak-pelak. Tapi nak yak suka-suka eh. Nak wifo kita kai clear. Dah kan? Ha ngaji-ngaji dah sungguh-sungguh dah. Isra Mikraj pun nak langit lah ni. Ha setengah tu makan bubur kacang. Ha. Masa duk ponok lah kau ni makan bubur kacang ramah-ramah malam minggu lah. Malam lasa malam jumaat lasa dalam ni lasa malam jumaat. Makan bubur kacang bismillah juruh lah kita apa. Demo apa bismillah juruh. Bismillah ramai makan, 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 makan dah. Bobor kat patak. Ada gigi pelong lah itu weh.
gigi pula. Hei, gigi pula ya ada ni. Aku tak tahu dah ada. Oh, aku hak ni ya. Gigi belong. Ya gigi opoh pian mano tak tahu sedih-sedih. Pok ni lepas tu oi. Oi, mula dak gamuk gigi belong ya tu le mumpo. Dia derajat suka baca piyek dulu. Baca piyek dia baca 3 malam Isra Mikraj. Pas 3 malam mik pukul 8 sudah pukul 1. Pukul 8 sudah pukul 1, 8 pukul 1. Baca piyek dia kata kena. Wei tahu ya baca ni baca. Does that? Kalau nak baca baca, kata tu pakai ku tahu juga kata. Jamin juga ku tahu ni tu akhir. Neh. Tak pandak kena ada surat pun juga ya ta. Oh, tu piyek tengok tu. Jamin ni baca tobah lagi. Nak tengok cik temu juga ya ta. Dah, pacu piyeknya kecek nakal-nakal. Nah, nakal-nakal suka ambil pagi pukul 8 apa anu. Tengah tu tu akhir kecing lain lekang. Ha, suka yo ya cerita tu. Yo kata deh hari tu. Hari ketika Nabi Zakaria. Somo-somo Nabi Zakaria saat ni tu dok pergi makan ni pada Siti Maryam di Baitul Maqdis. Wagi anak hari makan ni. Sebab Siti Maryam mak Nabi Isa dok gapo? Ialah dok di Masjidul Maqdis. Dah kan? Dok Masjidul Maqdis. Cuma dia Siti Maryam nak tubik luar tak boleh juga tina apa beliau mari hei ada bahasa tepi Masjid Maitul Maqdis. Siti Maryam sebab pak dia saat ni tu Imran ada nazar kalau ia boleh jadi anak jatah, boleh anak jatah dengan anak jatah, ia nia ia nazar nak wi anak ia jadi khadim bagi Baitul Maqdis. Tiba-tiba anak yang keluar ni tina. Terpaksa juga tak Siti Maryam saat ni tu teh di dalam Masjidul Maqdis. Haa, Baitul Maqdis. Tak dalam tu, satu hari-hari duk pergi, jawa nasi pergi makan ni pada Siti Maryam. Tapi pun satu hari tu dah Nabi Zakaria terlupa pergi makan ni. Lepas tu, ya tak nak? Boleh jadi Nabi Zakaria duk cari butir, tak ada, cari sian dah. Tak ada pergi makan ni kepada Siti Maryam. Lupa duk cari butir banyak dah. Mulai rasa tu, dia cari butir pun lah ni. Haa, dah. Ha, sebab itulah kita kata Isra' Mi'raj ni Nabi berjalan daripada kota Mekah sampai kota Madinah basuh dengan Azam Zer. Sebab tu Azam Zer, kita kena guna mulai Azam Zer dah. Bagi fuk ngaji payah, nak oyak so. Ambil Azam Zer, lepas tu tulis Alam Nasrah lah pinggir. Fuk ngaji payah. Fuk ngaji payah, ngaji susah, payah masuk lepas lah, ngapa payah ingat. Mik Azam Zer ni nak ayat tu Jibril suruh Mikail mik 12 batir pada Azam Zer patu basuh akan dada Nabi, basuhkan hati Nabi, nawak tubik darah ril, darah denar dalam hati Nabi. Lepas pada tu Jibril isi apa? Hikmatan. Isi dalam dada Nabi ilman. Isi dalam Nabi tu imanan. Isi dalam dada Nabi akan yakinan. Lepas pada basuh, sebab tu kena cuci dulu, nak isi ilmu, kena cuci hati dulu. Ha, sebab tu dalam kereta, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Jaga-jaga ya Muhammad dengan mengingati ke Allah. Allah, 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 latih. Kama dia, itu satu perkara ubat yang mentenangkan hati. Lepas tu nak share pada pelajar-pelajar semua. Tu akhir dalam kita nak buat amal gapo, cari terima dah. Jangan dia buat amal ikut si. Sebab dia pergi ke rumah baba tu, biasa jalan atas batasnya orang dah. Buat amal tengok lagi kita jadi. Kau buat amal boleh naya je. Gedok tengok sungai ni. Dah nak amal boleh naya. Tengah-tengah buat amal apa? Nak panggil harta masa Madinah, nak panggil mari. Ha, pelik-pelik punya orang buat amal. Noh, nak panggil harta, kena okay, tak seketik baru ni tu. Buat amal ngatik sore-sore, kena cukup 1,000. Supaya nak panggil Quran Madinah, panggil harta Madinah tu. Ya, tak ada karam lapan. Tok guru ya, ya. Lepas tu, nak tambah 3,000 sore. Tambah duit, pergi Tok guru. Aku mana ni? Ngatik 1,000 sore. Lepas tu nak tambah duit, baru harta tu cepat mari. Kalau duit tak ada duit, lama mari. Ha, kena kot tu guru juga lah. Supaling lah dia mau cerita kata, hei baba, amba boleh ikan besar. Besar pada orang pergi pikul, supaya boleh ikan sawai. Dia kalau kata, eh, boleh makan, tak boleh makan baba? Eh, tak boleh makan, ya tak. Tak boleh makan, sebab tak ada nak pergi baba. Dah, kalau bahasa tak kalau boleh makan, nak pergi baba sekerah, amba sekerah. Baba pun mikir. Ah, korang kita tengok lagi kitab hijau tu. Haba nak pergi baba tu, baru ya atas tak apa, kita tengok lagi kitab hijau boleh ke tak boleh. Ha, boleh. Haba nak pergi baba. Dah. Ha, supaya ni lah baba duk royak has dekok.
dekahlah panggil baca ayat lah kata apa lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbuna, tidak tercapai ke kebajikan pahala hingga kamu nafkah belanja barang yang kamu suka. Bapa nak royak orang duk suruh tok pakai suruh kepada orang ngajang-ngajang-ngajang borang mari mama tu mik sedekahkan subuh agama habaladi tu lem mari mama dengan bapa ngajar so sedekah bagi saya bapa nak pakai raya lah cari subuh baladi ke 5000 beli Mekah tak ada mama duk mana subuh baladi bapa ni ha muka bapa royak tak sedekah bagi saya lah mu sedekah kat orang aku sudah hak dia mu sedekah kat aku ke aku sedekah kat orang. Hai dia belik eh. Nah, ha tu sebab itulah kita datang. Nah, air zamzam tu kita makan dan kena. Kalau siapa ya nak we cucikan hati, bersihkan hati, patut we mudah ngaji. Buat gua noi. Mi air zamzam bohlah pinggir. Pinggir syarat pinggir tak ada bunga nah. Ni ilmu hak tua-tua kita lakon untuk wuduk kita belakang. Baba fikri ni masa duk dalam baba fikri rajin cari tu wuduk tapa. Tu wuduk le bukit. Tu duk tapo tu urus pesing warok-warok kita rajin cari babo sik warok kita gi nak minggu kadang dua minggu sekali babo sik warok ke pak kita dah kenal ke tak ada kenal dah babo sik warok duk cak khie tu kita gi sok mong dua minggu tiga minggu kita gi jumpa apa mitalah ilmu sor sepatah mana wa aman dia panggil kita masuk sebab tu kena rapih dengan tok guru fok ni jangan nak buat jauh dengan tok guru kalau nak ilmu berkat nak ilmu hak pelak-pelak kena masuk rapik buat ragu tok guru we jadi anak tok guru dah buat ragu tu ni dengan tok guru mula lari kisah deh ha tak hati dengan tok guru tua-tua kita nak masuk rapak baru dia boleh ilmu pelak-pelak dah ha masuk di bapa tu apa tergini lawak awal mari kok ni tepat tepat sikit-sikit bapa nak we amalah nah ha kita pergi pergi jumpa dengan bapa dia we satu amalah. Ha, sebab tu amalannya kita ambil alam nasyrah ni kita ambil pinggir hak cuci lagi pula pinggir tak ada bunga ambil azam zebuh dalam lepas pada tu kita belum nak buat azam je kita tulis ayat bismillahirrahmanirrahim alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zarak tu dah bisa lepas tu ambil azam zebuh dalam pinggir konyuh-konyuh sikit lepas tu minum buat biar cak sikit bagi hak siapa dia payah ngaji payah mengapa payah masuk dalam ngapa ha cuba gewa mik pinggir jangan bunga syarat jangan bunga pinggir putih licing tak ada bunga mik azab kita tulis ayat bismillahirrahmanirrahim alam nasyrah oh demo kata kita tulis dengan dakwah eh nama kita jual azam saya jadi yapit eh amboh nyawa bimbelah tu mo dah makan ketung bih datu ni ni ayat kro eh masuk lah bergaul pada mau nak makan ketung 30 yuk sehari. Tak ada yang dikandu ni. Mau dapat dakwah masuk dengan ayat zamzam dengan ayat Quran insya-Allah eh. Taknya jadi makring dah. Dah cuba buat. Ha ni, amalan kepada tok akhir semua kalau dia nak jadi berjaya dalam ngaji, ha cuba buat. Lepas datang Nabi kita berjalan Isra dan Mikraj dah. Naik gi sana itu naik borok sekali dengan Jibril, borok ni, borok hak tika Nabi Ibrahim naik dulu. Barak Nabi kita ni nah barak Nabi Ibrahim nah barak ni kenapa? Kerana nak hatakan Siti Hajar duduk di Mekah dengan Ismail kenapa? Kerana barak ni ni hak Nabi Ibrahim nah. Lepas tu lepas pada tu nah barak ni Jibril pilih barak Ibrahim tu wari ke Nabi Nabi pun nah terbaik barak ni besar daripada hema dia halus sikit daripada barak biasa tengok dah hema kalau buat biasa nari-nari arak hema ya halus supaya dengan kuda padi kita biasa tengok mo pagi-pagi arah tak bandura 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 ha ya kecil ada pada pehma kereta huma deh ya pakai tayar wate ya buat timo bate ya tu buatkan terus masa ya muatkan masalah deh gapo terus masa timo bate anteng kuatan mu tak tu dalam kau zambat jar tagi pula ga ajar gi tagi ya muat tak kereta pada je lalu kau marak deh kau kapung bandura bandura zanjabe zanjabe dah dia kata basal basal kita tak payah kau boleh nak kata itu hema agak hema hema ni bodoh tak bodoh tak kena kau berat tak tahu apa sebab tu arah tak antakal himar musupo dengan hema banyak kalau kita ngajar lah arah ikan cewek tu dah guru kita ustaz ya hema tal nak tak hema ibu ustaz ha kita rungkan rasa tapi arah ya biasa ya isbat apa ya tashbih kita supaya hemat ya
Ya himar ta'al anta kal himar. Mu ni supa himar bodoh. Pada pihak nak mu supa himar. Pada pihak fi ta. Yakni fi bodoh kau tu. Orang royak gapo mu tak pehe royak tu tak pehe payah budak arak ya buah ngaji. Kita gi tu baik ponak ni umur 25 dah. Masuk ngaji kelas dengan budak arak 14. 14 15 oh buah. Mai palo kita. Ya budak, ya mai palo kita tak harap arak yo kodoh kalau kalau kau kau pang kelola udah. Ah dan mai palo mai gapo ya yo mai palo kita tak tepung yo pak. Fok kita pala tak leh, fok ya punggung tak leh. Kita tahu nak royak, kita lari datang. La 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 taf'al. La taf'al kaza. La la mabid di, mabid di. Bahasa Isambiyah Suriah cecep mabid di. Kal bahasa Arab khasau di, ma abra. Aku tak kena. La tusawi ha kaza. Mu jangan dak buat macam ni aku tak kena. La muhim mabihu. Sebab tak arak kecil yang ada bol ke mabihub, mabishrok, mabitak tu. Lepas tu biasa ngaji Yasin kau mula bol di bala sana. Kita mari mula-mula budak-budak tu. Fok sahab-sahab mu nak ngaji Yasin tu. Ha? Oh, ngaji Yasin pagi hi payah. Nuh kena lakoh nung, kena lakoh syuzul zahab, ubadah, kena lakoh nung. Ha, kotrun nada, apa boleh nak ngaji Yasin pagi. Dia mau kata mu nak ambil berkat di lah. Dia kata, nak ambil berkat mula bol. Nah, kita pun tak ada, tak tahu apa-apa tikus tengok bersih dah. Nah itu tak ada tu tak tipu. Ni masa tak ada, tak ada. Mik berkat tu guru. Dan nak apa? Apa ada baca Yasin pagi ada syi'i-syi'i setengah ya tubuh binikmah. Nikmah ya binikmah. Papa kata eh tanggung sini binikmah ni bo ni bo zaidah. Sebab fi'i tak masuk bo raja. Ada ke fi'i? Wal fi'lu yu'rafu bika wasini wasaufa wata itani sisa kinati tak kan foto akhir dalam tak ingat temiah teruk lah mula ni ingat dah ni buat ni be tu akhir dalam ni ingat temiah nak tak ingat temiah jatuh dalam lah cuy cuy nah tu akhir dalam makruh dengan ilmu Allah ilmu nahu sakit lepas tu kita rula ni tak ingat temiah teruk buat kita dulu buat wirid pahamaya 15 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu wal-lafzul murakabul mufidu bil-wad'i wa aqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun jaa li-ma'nan fal-ismu yu'rafu bil-khabdi wal-tanwini wa dukhulil alifi wal-lami wa hurufil khabdi wa huruful khabdi wa hiya min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubba. Fuat okey dah Allah tak ingat tamiyah tegak lah harun Allah ni kurang-kurang tamiyah nak ingat. Sebab orang nak faham nahwu, nak reti nahwu, ya kena reti ke mata ilmiah. Kalau tak reti mata ilmiah, orang ni tak boleh reti nahwu siapa bila. Perak ni. Cuba kita tengok mukadimah mata ilmiah. Ya tuwe, ya tu nama apa? Ya nama Matnul Ajurumi. Mata Ajurumi apa? Makna As-Sufiyu Al-Fakiru Ilallah. Al-Ajurumi bukan bahasa Arab nah. Al-Ajurumiyah bukan bahasa Arab, bahasa Ajam. Tapi bahasa Ajam tu ditafsirkan oleh ulama Arab nah. As-Sufiyyu al-Fakiru ilallah, yakni orang sufi yang berhajat perlulah ia kepada Allah. Kama dia tua mata jemiyah ni ketika dia nak buat mata jemiyah sepah pada dia karang jemiyah, dia duduk dapai Kaabah. Dia duduk dapai Kaabah. Duduk dapai Kaabah. Dia baca cerita dia. Sebab tu kita kena tahu sebab apa bulan temiyah ni berkat sampai Allah ni ngaji tak berhenti. Nak-nak rung kena ngaji temiyah. Tu pakai dalam semenjak dulu sampai Allah ni kena ngaji mata temiyah. Tu pakai mana-mana kena ngaji ngaji mata temiyah. Kalau tak lalu ke mata temiyah, orang ni tak reti nah. Tak faham nah. Sogi ngaji lah kita besar tak faham nah. Kalau tak ngaji mata temiyah. Karena tu ya ketika ya karya sudah mata temiyah ni adik-adik pelajar semua ya duk dak pergi Kaabah. Ya doa ngata ya Allah ya ilahi sekira dia mati aku kare ni matnul ajurumiyah kalau tidak ada naf'an kalau tidak ada berguna kepada orang yang tergamar dia ketika aku capok di dalam laut kalau ia ada naf'an minta ia menepung nak tengah laut kalau ia tak ada naf'an minta we gelak dalam laut ya Allah ya doa dak pergi Kaabah weh
Tengah ulama-ulama dulu dia nak buat satu-satu kitab, satu-satu buah kitab, dia catat kitab sudah, dia doa pula dak pai Kaabah, dak pai Baitullah, dia doa ya Allah matajmiyah ni kal ada nafa', minta tasawi gelar dan lalak minta menepung. Kalau tak ada manfaat, minta wit gelar. Boyo kitab dan lalak sungguh matajmiyah yang nepung. Ini isyarat matajmiyah ya barokah. Patut nak ingat, patut derah. Kena jadi wirid 15 minit pas mayit. Sari berderah. Pok kita derah nak. Kalau pagi, derah apa? Kalau petang, pok kita derah alfiah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa ibn maliki ahmadu rabbillaha khaira maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Hari-hari pas sesar for kita derah mata alfiah, pagi kita derah mata jemiah 15 minit kalau dia mau derah mata jemiah, we jadi mulazamah, we ingat lah dada, we jadi apa? We jadi malakun fil qalbi. Gapa malak? Kita ngaji dah otak kita ada tiga ni, otak sining, sining, sini. Pelajar-pelajar semua patu orang kena jaga timen ni. Ni sini ada orang empat segi ni, ni tak pedahi ni, ni. Sebab sini kalau teranah orang ni otak kurang cergah. Lepas tu mata dia pun kurang cerah. Lingo dia pun kurang cerah ni. Dia depan ni kita tengok dalam kitab Bajuri As-Sanusi. Dia tengok kitab Bajuri As-Sanusi dia ada bahasan masalah otak nak orang ada depan ni. Orang ni dia sakuk mari mata. Orang ni dia sakuk mari telinga. Orang ni sakuk gi ke otak. Kama dia otak orang kita terbahagi kepada tiga. Yang pertama sini sebab tu kalau kita ngapa ya duk timen ni ya, mula-mula masuk lek kelas pang ingat tak ingat ya duk timen ni maklumat perkara kita tahu perkara kita ngapa mula-mula ya duk timen ni pas tu duk derah pas hari ke hari bulan ke bulan bulan ke bulan siapa setahun kita duk derah yang mai duk tengah ni pas tu kita duk derah lagi derah dah siapa setahun dah tahan sepuluh afih ni yang berderah siapa 41 kali hotel siapa setahun 2 tahun yang main hidup belakang ni ni otak yang tiga sini dia tak lupa lah kalau dia tinggal 10 tahun dia tak lupa ha ni bahagia otak bagi orang kita dah Israq dan Mi'raj kita dah betulah lebih kurang pelajar-pelajar insyaAllah mudah-mudahan dalam Israq Mi'raj kita dan kita boleh belajar sikit sebanyak boleh tahu lebih kurangnya dah Nabi kita berjalan tu Mi'raj Zamzam basuh lepas tu Nabi berjalan nak borak terbaik ha terbaik dah gi dah turun satu tempat Ibrahim kata anzil turun olehmu ya Muhammad turun Nabi pun turun. Ini jatah Nabi tu, Nabi patuh pada Jibril. Sebab Jibril tu guru Nabi ketika ni. Patuh Nabi saat itu terima amalan, terima ilmu daripada Jibril. Maka Jibril terima daripada siapa? Terima daripada Allah Ta'ala. Sebab tu Nabi kita berjaya. Sebab dia turun ikut cara kita dengan Jibril. Jibril tak anzil, turun hei Muhammad daripada barak. Fasalli, pahamu semaya sini. Nabi tu semaya. Kita ni bapa semaya sunat, tak ada sunat. Dia muntah, tengok luar, tak mahu sunat. Dah. Bapa suruh ngapa? Ular muntah kat lain. Tak mau ngapa tak turut bapa royak. Satu sebab tu tak berjaya. Sebab tu tak pakai weh. Sebab tu ilmu hak bolehnya nak royak kata mudi kita biasa pesan mudi mak fatah Islam ni. Dalam ni pun banyak kita ngaji pada tok-tok kita pun banyak dah memang mak mawi pada bukit Palah banyak tok kita dalam ni banyak dalam-dalam dulu bapa kita sendiri bapa tak apa semua ngaji belako dulu teh tok kita belako dalam tok bapa belako dalam kita biasa ngaji belako lepas tu hak tok royak kita nak turun cara tok royak kita turun dah lepas tu kita turun kita patuh kita tak asal kata apa tok kata apa kita asal kata apa kita masa mula 18 mula apa kita asmaya lek sana tengah-tengah hari dia mau tidur lah kokok sebelah tu ke dalam tidur kan lengkelan ni tak tidur tidur tak lah ni kaya tak tidur tu akhir ulang ni yang kau rumah latong lah tak tidur dah. Ha dulu-dulu tidur kokok sebelah tidur lepas tu masa tu yang mana ponok yang rapat orang beribu lepas api tak ada lah ni api dah tak ada mana ada kan ada api lah ni forum kita tak boleh pakai kipah telefon tak ada kena kecek dah telefon tak boleh pakai kipas tak boleh pakai puyuk api tak boleh pakai semua bangat dia lah kata tengah dia tak ada kipas pagi pas pukul ni katuk Faifa sepang katuk turun sama hari lah raja anak tak buka lah dalam pada tengah hari dia panas ha? Pada panas aku nak buat kan celuk air dah lega ambilkan celuk lebatih apa tidur panas
Nak tidur tak dengar malam karam kurwa kau tidur tak tidur pas tengah hari tak tidur lepas. Ha tidur. Lah patu nak turun tengah hari tu bodoh tak halah. Kita tengok ambil-ambil amai apa panggil duk uzur sikit. Pikering mai konista. Kita kujuk. Mai konista, kita pun naik tangga wala, naik ngon. Dia duk uzur demi sikit-sikit. Dia kata kan. Mudok ponok macam tak apa ajalah. Kita pun masuk umur 17 ya. Pas memang mau awi tu, mau mari ponok wei deh. Bai jangan kenal wei. Jangan kenal wei. Jangan sign. Kena kita lo, ngapa lo? Ngapa lo? Tak usah kenal ke? Sikit je kena dirimu. Ha memang saya tak lagu tu, memang mau mari buka ponok mau mari. Jangan kenal ke bere. Baik kena kita lo, ngapa kita wei banyak? Lama-lama ke kena bes diri. Oh kita pun turut tu fofo abai-abai royak pun tu ngapa? Tak ada bererti-bererti. Gi jamai mulut momak momak al kalam wal lafzu muraqqabul mufrid itu deh. Khapa temunya. Siapa dia majuk mulut kita? Tiga tahun tak ada pada puasa ngapa serik ngapa ngaji ngapa ngaji apa apa panggil dok baca kita apa dah eh ada baca apa apa tak pandai mari 2 3 tahun tak reti apa lagi ha baca apa pandai diri baca apa pandai baca apa pandai apa mula apa sing kita ibarat tu la ni kau dah jual batu dengan butir kacang tu hatu tu ba mula apa banyak sikit mu buat besar sikit ha ba musa sikit mu buat besar sikit la ni baca teminya sikit lagi berapa lebih teminya baca pula mukhtasar. Lepas ada mutasam baca Syekh Khalid pula. Lepas Syekh Khalid membaca Mahmudi, membaca Kufrawi. Kokoh naik, kokoh naik. Ni pesan ni guru. Ngaji yang kena tangan, jangan lopak kelas lalu nak. Ni nak tinggi, nak pocok nyur, nak tunggu salik. Ha deh. Ha, lepas tu ya fok-fok dulu, ya pelik-pelik. Ada satu ketika tu. Malam minggu, ya pelik-pelik malam minggu dulu. Kita kita nak pergi ngaji. Power beri, ada power beri sore. Ya tak apa mungkin ngaji tak apa power kamera 10 kilo power sore tak apa. Duh, sore-sore. Kau ni ngaji malam minggu. Nah ngaji lain yo kamera ti. Yo kami kita dok kamu kami nganggap penting tak dapat kaki. Oh, oh. Tak dapat kaki gua. Yo fok dulu eh lagu tu. Oh kita tahu ya tak apa kau mungkin ngaji power nak khidmat untuk agama. Nak khidmat untuk orang ngaji. Tak apa kamu sampai lah ya om semua fikri sampai meh. Ha kami kau tak nak dapat kaki punya punya. Boh ke loti yakik siap tu deh. Aki make pa make make oh lemu oleh ada deh boh buka loti. Ha lemu kau lah kami kau ikhlas ya tu. Kami ikhlas kami loti. Boh make make pak tu babo ya buka punya tu ada bulu lah loti. Ya tanya bulu pa ni. Bulu pa, bulu bukan kau ya dah. Tahu ni dia jatuh pa dulu ya bulah bila-bila bulah ngaji bulah. Gitu ya tak ada mengaruk pa learning. Learning ngaruk kadang-kadang bulah tak kau lain lah ni. Kalau pa wahai king kan king fi fo fi fi tu kan. Lain tak akhir tak dia main. Berdiri mana tu? Bo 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 bo. Woi, bunuh mana? Bo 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 bo. Woi, kawan tu sini, kawan jing nak pa ni. Bau ni tak akhir kita curi duit kat 5,000. Nak boleh berdiri zoom. Ayah ya tak habis apa duit sendiri. Terkena ya. Oh tak ada anak kita. Teh 15,000. Pak beli ke apa? Beli berdiri. Beli berdiri lah apa? Dalam geng. Dia apa? Berdiri FIFA. Untuk luar zoom tu dia ke. Shhh. Ada tak kira lah ke ni. Ha lekat geng weh lekat geng patut orang budak-budak ti boleh tu sah kuat ngat telefon dok mari mak bapa nak kecek tak leh. Banyak budak mesti apa tahu nak kecek tak leh. Kecek di bahasa Cina bahasa kata. Try for fun. Nak kecek tak leh. Bapa tanya ganu nak kecek tak leh. Telefon kuat dok oh mak malah cara Allah telefon mata. Budak dok main telefon tak ada berhenti. Patut tengok tengok gambar tu katung. Kejut. Kejut tu nak kecek tak leh. Dia setok gak kok. Ha tak ada online no, tu. Teh. Ha tu telefon tu koda-koda weh, koda-koda. Pas telefon ni kita ingat dia timbul bila ni? Puan ingat tak ni? Telefon ni ya timbul tahun 2002. Ni. Masa 2002 sampai sekarang learning 2023. Mana lah ni 20 tahun dah. Telefon ni timbul 20 tahun dulu tak ada lagi.
Masa kita duduk dalam napa kuat dulu, lepas pada tu yatimu mula-mula apa? Kontak. Haru mula-mula tu akhir dalam apa? Pakai kontak supaya ngan apa orang panggil itu tu eh, apa orang panggil bilih-bilih. Bilih hak dadu duk pakai. Podol ini hello duk ada we bagi kek. Oh kudol jatuh tu. Tengah tak waki kek, tengah tak walaye, tak walaye. Masa tu tak ada timo handphone ke, tak ada timo menteri ke, timo orang panggil gotu, orang panggil bilih-bilih tu. Ha, bakal tu masa tu duduk kecek dah, tak ada mengapa nak jadi kurang mengapa. Dah. Ha, jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam jalan lagi maye, terus maye. Jibril pun maye, terus maye. Lepas tu Nabi saat ni tu tanya, di mana Jibril? Jibril kata situ dikatakan tiba. Apa arti tiba? Yakni dikatakan bombing. Nah, bombing diberkati ataupun bombing yang terbang. Sebab apa? Setelah Nabi katanya situlah bombing tiba, maka Jibril pun jawab katanya itulah bombing tiba. Dan ialah dikata Al-Madinatul Munawwarah selepas pada Nabi hijrah. Selepas pada tu dulu bombing ni banyak nyakit tahun pan Nabi pun semaya. Lepas pada semaya situ gi pula terbang gi sampai kepada Baitul Lahmin. Baitul Laham. Kamal ya Jibril suruh turun pula Nabi pun semaya situ. Pama dia semaya ya Nabi pun tanya di mana Jibril? Ninglah mu nak tahu kata tempat yang di beranak Nabi Isa alaihi salam. Ketika Nabi Isa beranak ni Siti Maryam beranak sore, tak ada tu bidah, tak ada qabilah. Bahasa Arab panggil qabilah. Bahasa kita tu bidah. Masa ni Siti Maryam beranak pada Nabi Isa kata, "Oi Maryam, mu tak padan dengan anak saudara Nabi, anak saudara Nabi Zakaria gib zina dengan siapa pula kau besar ni?" Maryam tak ada pun tak ada berzina. Sebab Jibril alaihissalam dia kata, "Hei Jibril, mu cuba tiruh dalam kocek Maryam." Ya tak? Jibril tu mai ke langit, maka tiup dalam kocek bagi Siti Maryam, maka Siti Maryam bahasa tu benar dalam. Sebab butik Allah Ta'ala suruhnya nah Jibril saat ni siup Ruhullah Al-Masih. Nah maka siup dalam kotak Siti Maria. Maria berasa ada benar di dalam perut dia. Kama dia Maria saat ni popular perut besar, maka fitnah besar di antara Yahudi. Ui Maria tak pandai nak saudara Nabi weh. Tiba-tiba dia saat ni tu dah zina dengan siapa ni. Dah. Lepas tu Maria beranak sore. Beranak mana? Ialah di Baitul Laham. Nah, tempat hak Nabi Isa kita beranak ni yang nama Baitul Laham. Duduk situ dah. Siti Maria sore diri. Pergi pertama. Orang tina beranak bekna weh. Yang mengumat. Payah budak lah ni mengumat. Yang pergi je kena gantung. Kalau mau itu gantung tali di atas pergi gitu dua-dua. Lepas tu nak mengumat tu matinya hidup 50-50. Hasib. Tai kap pen. Tai kap berapa orang panggil hidup tu dengan mati tu orang panggil 50-50. Pergi. Pas Siti Maryam tu pergi pertama tu saat ni mapuh pertama. Pertama ketika Siti Maryam nak beranak gantung situ duk mengumat nak beranak Siti kau Nabi Isa tu pertama tu mapuh wah tak ada kering kotak. Selepas daripada Siti Maryam tu beranak ni Baitul Laham tempat Nabi kita turun semaya, turun barak semaya dua rakaat, maka semaya dua rakaat Nabi pun tanya di mana Jibril? Inilah dikata Baitul Laham tempat beranak Nabi Isa. Dia pun pergi situ beranak Isa tu baik. Lepas daripada tu nampak pertama tu hidup klik semula. Wahtama buah semula. Ini je mukjizat bagi Allah pada Nabi Isa AS dengan dilahirkan satu Nabi, satu Rasul, maka pantama saat ni Tuhan mampu hidup klik semula, wahtama pun tupik. Lepas tu Tuhan kata kepada Maryam, "Ya Maryam, katalah nak." Ha, kepada Nabi Maryam, Siti Maryam, Tuhan katanya, "Ya Maryam, hei Maryam, khuzi mu'ambil kalah dah akan buah tamah saat ni tu bijiz innal labijan bijiz innakhlatin tusan kita dah ha, Tuhan kata hei Maryam orang beranak dia lapar dia tak agak dia tubik darah dah dia tubik darah banyak patu darah tu tubik tu kita royak dah dalam laisu online tu patu getino kada hak beranak ni boleh kita tubik dengan buning kan buning sarang anak. Lepas tu sarang anak tu hak tubik tu ya ada dua bahasa. Ada pesing hak kerah, ada pesing hak lembut. Hak kerah pesing tak tubik tu ya kena turih dengan pisah. Terbidang kena turih pisah. Dan karung anak sarang anak selagi pesing tamadah. Tubik kali dengan anak buat tubik apa kuning tu tubik biasa. Ah, maka Siti Maria tak rak tika tubik darah, tubik kuning, tubik nak pisah so tak rak. Tuhan kata, "Hei Maryam, ambung ambil lawa tamatah palomung tu."
tusakit alaikim rutaban jaliyah, mengambil lah warutab sana itu watama masak segerak, tak masak segerak tak pala, mumik makan lah pawatama puluh, mari Maria makan suting ba makan watama suting Maria saat itu wasa segar sikit, makan dua biji wasa segar sikit, makan tiga teh wasa masuk orang penuh. Ini watama, kelebih watama. Cuba kita tengok. Nah, watama ti ada orang yang pala tu. Orang yang pala tu, orang panggil yang kolisium tinggi. Sebab tu kali kita pergi Mekah, kita tak makan nasi lepas dah buka puasa kan. Ya sejik Mekah, sejik Madinah. Apabila buka puasa tu, apa hidup panjang. Lepas tu, wari roti, wari kahwah dia. Lepas tu, watama dengan air zam-zam. Kita makan tiga biji. Boleh semai setahun, berapa pun, sepuluh pun, sebelah. Tak ada wasa lapar. Sebab kolisium, vitamin yang tinggi watama. Siti Maria apabila makan watama tiga biji alur tak pala dia tu dah. Haa, dah buruh tak pala dia ambil makan tiga biji puasa segar. Pertama dulu mampu hidup kelih segar bak mu'jizat bagi Nabi Isa. Maka sini tempat Nabi kita duduk jalan Isra Mi'raj mari sampai sini. Lepas pada tu sampai di Maryam. Lepas pada tu sampai di Baitil Maqdis. Baitil Maqdis ni, kalau kira perjalanan ni duduk Mekah, nak pergi sampai kepada Madinah, Madinah nak sampai Tabuk, Tabuk nak masuk Urdung, nak mari Palestin ni, kalau jalan kaki 40 malam. Dekat. Jalan kaki biasa 40 malam. Sebab ni kita biasa gini, pelajar-pelajar. Bapa masa duduk luar negeri tu, kita duduk di Syam, di Syria. Kita Syria masuk Urdun. Ordon tu kita ke Syria, masuk ordon tu tiga je kereta. Lepas tu duduk dalam ordon tu nak tubik kita buk tenaga panggil sepada Madinah, sepada Saudi tu nak kereta lebih kurang dalam 9 je. Di Syria nak pergi pada pada dan sepada dan huduk bagi ordon tiga je nak kereta. Lepas tu duduk dalam ordon jalan-jalan dengan kereta pas tu nak sampai sepada tabung di antara ordon dengan Saudi tu 9 je ataupun 8 je. Situ kita sampai kadang-kadang pukul 3 malam. Kalau tubik di Suria pukul 5 petang, situ di Tabuk Dara Saudi tu pukul 3 malam. Ha tu. Pak Ordon ni, dah Ordon ni mungkin sendiri Ordon. Nah, Ordon ni bandar yang nama apa? Ibu kota ni. Kalau tempat Nabi kita jalan ni, Nabi kita jalan ni Ordon ni bandar yang nama apa? Ibu mana? Ibu kota. Nama Amman. Tu mengluang konjo dah. Kalau Oman, patu nangis suku. Amman yang ni mengeluang konjodan. Kalau Oman lagi dekat dengan Yamin tu. Lepas tu kalau kita masuk ke sini dah, kita jalan tu kalau ambil mana Mekah sampai Madinah 450. Ambil Madinah nak ambil sampai di Tabuk ni 900 kilo. Berapa dah? 1000 kilo lebih lah tu. Lepas tu ambil daripada Tabuk nak mari sampai Palestin ni beribu kilo pula. Perjalanan ni kalau jalan kaki kira malam 40 malam baru sampai 9 apa sampai pada Baitul Maqdis. Ni setengah malam yang Nabi berjalan daripada nah asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna haulahu. Ya Allah Taala menjalin untuk ganawi berkat. Nawi berkat pada negeri-negeri di tepi itu sebab di berjalan ni akan Nabi sallallahu. Sebab tu dia kata subhanallazi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ila al masjidil aqsa. Apa tujuan Allah Taala menjalan Nabi Madinah dari Mekah kepada Madinah, Madinah kepada nah Ordon dan kepada Palestin supaya nawi kawasan itu timur keberkatan. Ha deh, apabila sampai pada Baitul Maqdis, lah ni tempat ada perai Palestin ni. Tempat siapa yang ni? Kita duk ngaji mazhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i beranak mana? Abdullah yang panggil Abdullah bin Idris beranak mana? Imam Syafi'i kita diberasa pada tok ceknya. Mazhab Syafi'i kita kitab fiqh ni ah. Beranak Imam Syafi'i wulida fi Ghazzah. Di beranak Imam Syafi'i di Ghazzah. Satu tempat, satu kampung yang ada di Palestin. Pas ini di Ghazah ni juga timur pangkayu hak mula-mula selepas daripada boh Nabi Nuh. Ketika boh Nabi Nuh air nak segerak langit, pangkayu semua mapuh bih. Tapi ditumbuh mula-mula pangkayu di atas muka bumi. Awal syajaratin tambut fi ardillah. Awal-awal pokok kayu yang tumbuh di dalam bumi Allah ialah pang zaitun. Dia sayang orang zaitun. Kau tak sebut bismillahirrahmanirrahim wattini wazzaitun waturisimin wahadhal baladil amin. Ha zaitun tu naman makak dah.
Watin wa zaitun. Wa zaitun ni ada dua-dua jenis. Zaitun putih hijau, zaitun cahaya koko. Wa zaitun rasa klak-klak. Menyuk ia, orang panggil boleh kita buat berambut, boleh buat minum, boleh buat gapo. Kalau harap, kalau kita makan roti dengan dia, maka dia buat murabat. Gapo? Murabat orang panggil, buat halawa, buat murabat, bawang putih, dia cuba minyak zaitun di atas. Patut pangkayu awal-awal tumbuh sekali ialah di Ghazah, di Palestin, tempat Imam Syafi'i kita lahir. Maka ketika ni Allah Ta'ala memperjalani kata subhanallazi asra bi abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maka Nabi kita sapa Masjidil Aqsa, sama dia buat para malaikat pun terus sambut Nabi, para-para Nabi mursalin bersambut Nabi, tahiyah Nabi, besar Nabi. Maka Nabi masuk semayah tahiyyatul masjid di dalam kis mana? Dalam Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa ni masjid mula-mula khatuhai tani tak muka bumi, khatuhai timur tak muka bumi, ialah Masjidil Haram. Awalu baitin wudi'a linnas bimbat kata lallazi lagah awalu baitin inna awala baitin wudi'a linnas ilallazi bimbat kata mubarakan wa hudan lil alami. Mula-mula sekali Tuhan timbulkan bina'a ialah Masjidil Haram. Masjid yang tua di atas muka bumi hak tadi ialah Al Masjidul Aqsa. Masjid Palestin, masjid yang kedua, masjid yang tiga Masjidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Masjid Haram ni pahala dia besar. Sebab tu sebut dalam satu hadis Bukhari, siapa dia sembahyang di dalam Masjidul Haram satu rakaat serupa dengan 100,000 rakaat. Yang mereka ah, sejarah dengan ikhlas ti dengan putih hati. Sebab itulah kaca duduk pergi ke Mekah sembahyang satu rakaat saat itu serupa dengan 100,000 rakaat. Sebab tepat mula-mula telah jadi tuan-tuan pocok di atas muka bumi. Apabila Nabi kita sampai pada Masjidul Aqsa, Nabi kita pun sembahyang tahiyatul masjid. Nah, ama ya situ pakal pah pada tu Jibril suruh tamat di Sakhra. Pera Sakhra. Sakhra ni satu batu yang ada di tepi Masjidul Aqsa. Pehadap pelajar-pelajar ni, Masjidul Aqsa mana? Bukit kita nampak hijau, lepas tu jadi klekek-klekek. Bukit tu bukit Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa duduk tepi, sehagia panjang besar tu. Tapi for kita duduk pehadap mana Masjid Baitul Maqdis? Kau nampak kuning-kuning, lepas tu rubah ya. Tu bukit. Tu bukit Masjidul Aqsa. Tu bukit Baitul Maqdis. Kau tu orang panggil, gapa orang panggil, gapa situ? Orang panggil kubah bagi Sakhra. Yakni satu kubah yang tudung batu yang nak turut Nabi naik. Kita dapat hai Masjidul Aqsa Baitul Maqdis mana? Kalau kita nampak kuning, patut nampak klekekkan kan supaya masjid majlis jalan. Kalau kita tengok masjid majlis jalan nampak klekek klekek klekek, tu bukan Masjidul Aqsa. Itu bukan Baitul Maqdis. Kalau tu apa panggil? Kubatu Sakhra, yakni kubah yang tudung batu anak turun Nabi ketika Nabi nak naik ke langit. Masjidul Aqsa tu tepi tu, tepi tu sikit, tepi tu sikit. Ha, kita tengoklah gambar-gambar. Patu Masjidul Aqsa ni dah Nabi sembahyang situ pah pada Nabi sembahyang sembahyang siap dah Nabi sana tu malaikat lompat turun tangguh. Ya sebab tu orang nak ke langit dia mungkin nak cung waktu eh. Dia mungkin nak cung waktu. Nak cung waktu jatuh tung eh. Tengok pak caruak dia nak caruak. Dia nak musing. Dia nak musing gitu musing kau jauh, kau jauh. Pak borok dia nak waktu dia bukan nak cung waktu. Sebab dia nak pusing, kau pusing, kau pusing, kau pusing. Naik kepada langit yang pertama. Kemudian di tengah-tengah Nabi kita nak naik borak tu. Nah, nak naik terima semayah pada Allah, dia kena cuci diri dulu. Sebab tu orang nak temu dengan Allah, kalau darah hitam ni tak habis. Lepas tu nafsu dia ada amarah, nafsu dia ada mulimah. Orang ni tak boleh temu dengan Allah. Kata ulama tasawuf, orang ni kena bakar dalam dengan kau dulu. Dia tengok dalam bab tasawuf. Dah, sebab tu dia kata ngatik la ilaha illallah Allah Allah supaya nak buat kadar kita supaya kita nak jumpa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dah kan? Kemudian kita saat itu Nabi kita naik, nak ngaborok kali Jibril, kemudian tengah-tengah nak naik tu bunyi suara lek kanan, bunyi suara lek kiri, bunyi suara lek kanan kiri, patu nampak rupa para puan yang jangan. Tau yak reka-reka ni. Dah, tu kecek panjang bak dia panjang Isra Mikraj ni. Dah, dengar suara lek kanan, Jibril kata mendengar gapo Muhammad lek kanan. Tulah menak tahu tu suara Yahudi. Pamu dengar lek kita suara siapa? Itu suara bagi nah orang Kristian. Mujur mun tak berpaling, kalau berpaling kepadanya, nescaya umat kamu saat itu akan ikut mereka bersama.
Mujur Nabi kita tak paling pada Yahudi, tak paling pada Sora Nasara. Lepas tu tengok dapat Nabi saat ni tu nampak para puan yang comel, imra'atun jamilatun, dia bokok tujuh itu, gamah dia bokok tujuh saat ni tu dah. Nabi tak peduli juga para puan dok lama, ya Muhammad, ya Muhammad, ta'al ilayya, ta'al ilayya, mari kok ni, mari kok ni. Nabi tak paling tak padu, mujur Nabi tak padu, Nabi tak peduli. Kerana Nabi kita padu tengok para puan yang ni, nasihat umat ni akan lalai hanyut dengan dunia bericin. Ni kalau Nabi tak pandai dia hanyut berdiri dah lah ni dah. Hanyut berdiri kalau kita duduk dalam anak, masya-Allah dah. Banyak perkara ibu dan adik-adik pelajar semua dah ni, kita kena jaga banyak. Kita kena ngaji agama akhir zaman ni banyak kena sobat. Siapa yang boleh sobat di akhir zaman boleh jaya dalam ngaji kitab tua ni, kitab turas, kitab kuning ni bahasa Arab panggil kitab turas ni. Orang ni sangat-sangat berjaya, sangat-sangat beruntung, sangat-sangat pahala besar, sangat-sangat. Dah, sebab tu kena jaga, lepas tu nak besar ke adik-adik semua pelajar ni, kita kena ada waktu satu masa duduk dengan Tuhan. Kena ada satu masa royak Tuhan. Nah, kalau nak berjaya, lepas tu nak ngaji lama, kena buat satu masa duduk dengan Tuhan. Tak ada kira apa yang mana kita tak usah royak ke orang. Siapa yang nak ngaji wijaya, nak ngaji wilamu, kena ada satu masa duduk dengan Allah Ta'ala, tak sahaja ya, dia. Lepas tu semangat maya hajat. Nah, bangun maya hajat. Maya hajat tu berapa dia royak semua dah, dalam YouTube tu ada dah, tapi nak royak kot sekali lagi, nak mengam mulut berapa diri. Maya hajat ni mula kita takbir tu. Nah, belum nak takbir tu, niat ke apa? Ni, belum nak kat takbir. Niat situ. Niat kalau nak berjaya dan ngaji, jaya dan ngaji. Kalau nak berjaya hati pun jaya hati. Kalau nak mudah ngapa hafif pun mudah ngapa hafif. Kalau nak mudah ngapa mati, mudah ngapa mati. Nak mudah masuk dan ngaji, niat belum nak takbir. Tak? Lepas tu, Allahu Akbar, usalli sunnatul hajah lillahi ta'ala, rak'atan lillahi ta'ala. Lepas tu, baca fatihah, baca doa iftitah, baca fatihah. Lepas tu, ayat kursi sekali, kuliah tiga kali. Ni apa bapa duk bawa. Nak bawa cara Imam Syafi'i tu, ya pajak doa. Hak Imam Syafi'i, rakaat pertama Fatihah kuliah 10 kali. Lepas tu rakaat dua Fatihah keluar Allah 10 kali dalam sujud akhir tu, tak ada niat apa. Ya misalnya, lepas tu syukur semula. Ya panjang sikit. Tapi kita ambil hak pada haji Mekahnya. Ya semaya hajat rakaat pertama Fatihah, ayat kursi kuliah 3 kali. Rakaat yang kedua Fatihah, lagi pulaknya baca amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minu wal mu'minu akhir surah surah Baqarah, patuku Allah 3 kali, patu dalam sujud akhir belum nak attahiyatul mubarakatus salawat, baca ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat 11 kali. Niat latih dalam sujud minta Tuhan buka hati, cerah hati, ngaji mudah, mintalah membuka jalan ya Allah, boleh pun ngaji lama, boleh ngaji panjang, mintalah buka aling dalam ilmu, minta jadi orang aling, minta ah tu eh. Tapi syarat kena ada satu masa kita duduk dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Harpa tu Nabi kita nak langit pertama, nak langit kedua, nak langit yang ketiga, langit yang tujuh, jumpa dengan Nabi Ibrahim duduk sana di Baitul Ma'mur. Nah, sana Nabi Ibrahim, patut sekali dengan Nabi Ibrahim tu muka curah-curah saja. Nabi nak langit pertama, Jibril kata kok, dia mau tanya min anta, siapa engkau tu dia kata pintu langit ni, ana Jibril wa ma'i Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, aku Jibril sekali ku Nabi Muhammad. Malaikat pun buka siah pintu langit, buka pintu langit, malaikat rakaat pertama dia buat kawan duk kie siapa kemat duk diri. Nabi tengok, oh duk diri soh panjang berpuluh-puluh sah diri panjang siapa kemat. Naik pula langit yang kedua, tengok malaikat sadik duk rokok siapa kemat. Naik langit yang tiga, malaikat saat ni duduk iktidah sami Allahu liman hamidah, sami Allahu liman hamidah, siapa kemat. Naik langit yang keempat, malaikat saat ni duduk sujud. Dah, duduk sujud pada Allah Ta'ala. Langit yang keempat, siapa kemah? Nabi naik saat ni tu, malaikat Jibril ketuk. Kong. Man anta, siapa engkau? Ana Jibril wa ma'i Muhammad. Aku Jibril serta aku Nabi Muhammad. Dah, buka pula. Malaikat saat ni tu, apabila tengok Nabi saat ni tu nak dengan Jibril, Nabi saat ni tu naik pada assalamualaikum. Malaikat saat ni pun akib daripada sujud yang pertama, naik iktidar sikit sebagainya, wisalah Nabi, jawab salam Nabi.
Inilah dititah kita dalam semaya satu rakaat suruh sujud dua kali ni. Sini puca ni. Kita tahu tak dalam satu rakaat kena sujud dua kali, bukan tiga, bukan sekali. Sujud dua kali. Karena ketika Jibril dengan Muhammad Nabi kita naik pada langit yang keempat, malaikat ada sujud. Apabila orang kedepan mari, saat itu Muhammad dan Jibril mari, malaikat tu akhir pada sujud, naik tu iktidar. Arba naik tu antara dua sujud. Lepas pada Nabi kita kecek dan pergi kini, assalamualaikum, mereka pun jawab salam, Rabbil Firling dah, apa? Warhamni wajiburni, karena jawab salam Nabi, bakir antara dua sujud. Lepas tu sujud mula. Ha, sebab tu dititah kita satu rakaat, dua kali sujud. Naik pula rakaat nak langit yang kelima, malaikat saat itu duduk baca apa weh? Ada malaikat san itu duduk mana? Ialah duduk baca at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatun lillah. Nak langit yang kena malaikat assalamualaikum. Assalamualaikum. Kau ni duduk hilah ulama, biar kat-kat nak ujian. Duduk ni subhanallah, subhanallah, subhanallah. Apa bunyi di langit bunyi? Oh. Bunyi suara guru. Kenapa bunyi suara guru? Ini duduk hilah di antara ulama-ulama syariah. Di antara ulama-ulama sains, ulama-ulama sains, ulama psikologi, ya kaji kata bunyi ru biar je, kerana angin ribut duk belaga. Angin ribut duk belaga, suara tu rumah ibu bunyi ru. Tapi ulama akhirat yang tak benar, inilah suara bagi apa? Bagi tasbih malaikat yang kuat di atas langit, subhanallah, subhanallah, turun mari ke bumi bunyi ru. Ha tu, apabila Jibril nak sampai langit yang tujuh kali dengan Nabi, maka tengoknya ayah bagi dia orang yang paling mulia ialah Nabi Ibrahim alaihissalam duk sana dak pegawa Baitul Ma'mur. Patu orang sekali-sekali duk kali dengan Nabi Ibrahim tu, kau tu muka cerah neh, cerah gila munawwarun, dicahayakan mereka itu. Maka Nabi tanya, ya Jibril, siapa dia kau sani yang muka ya cerah? Nabi saat itu tanya Jibril, Jibril tentulah munak kenal Muhammad, fok-fok duk dah dunia tak biasa zoling kok urang, tak biasa kagu urang. Lepas tu Nabi Ibrahim duk sana Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni baitul hak mana? Dulu pada masa bakit Nabi ada bukan baitul lah gina. Dulu Baitul Ma'mur duk bombing. Baitul Ma'mur duk bombing. Apabila selepas pada tu ada tu mati, celah di antara ada dengan Nabi apa? Nabi Syis. Nabi Syis celah di antara nak bakitkan Nuh kepada Adam dengan Nuh tu, ya ada Nabi Syis, ialah kakak dan adik bagi Nabi, bagi Qabil dan Habil sebagai jadi Nabi di celah-celah tu. Apabila bakit Nabi Nuh, Baitul Ma'mur asalnya tempat Baitul Lah ni. Lepas tu Tuhan saat ni tu, apabila bakit Nabi Nuh, Tuhan royak kan lah. Nabi Nuh terima saka furung, furung roti yang Nabi ada. Perak pun roti, pak bakar roti tu pun gok macam gok bakar gue ataupun gok bakar batu. Tapi orang Arab gok bakar roti, furung roti. Kama dia furung roti bagi tu ada ni, maka jatuh pesaka air ini kepada Nabi Nuh AS. Kama dia apabila Nuh saat ni tu deh, dia duk tahu seru-seru kau dia saat ni panjang masa sangatnya, sampai beribu-ribu tahun. Orang yang ikut dia tu 80 orang, 40 tino, 40 datang. Maka sedihnya Nabi Nuh laila wa nahara berdoa dengan Allah, doa ya Allah minta mu binasalah kepulauan ni, pun dakwah mereka tak seikut, ya Allah minta mu binasa. Lepas tu Tuhan pun terima doa Nabi Nuh, kerana Nabi Nuh berdoa dengan Allah. Tuhan kata, ya Nuh, aku nak turun aibah, tapi syarat mu kena tanam pokok kayu di atas langit, ada kata pokok kayu di atas bukit. Lepas tu mu kena nanti buat kapal untuk air saat ni tu nak boh. Tapi aku nak joyak pada mu hinu, kama dia tika aibah nak mari, di furung roti waktu ada hak boleh bersaka kepada Nabi Nuh, ya tu bi alik li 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 li, isyarat kata buah nak akhirat tu ujian tu lupa. Ah de, apabila wak siap dah tu, sebab tu dia kata, hei malaikat mu turun mik Baitul Ma'mur, mu akak naik wak naik langit yang tujuh, kerana ai buah nak mari nak mulia pada Baitul Ma'mur. Sebab tu kata ulama, kalau seorang duduk di atas Baitul Ma'mur, kalau punga batu turun mari, ia akan jatuh di atas Baitul Lah. Ya sama, sama tengok.
sama betul mukabil Baitullah dengan Baitul Ma'mur. Ha maka tu ada kita pun dah. Ha dah Nabi Ibrahim pun duk sampai Baitul Ma'mur duk nyanda, duk kecek. Patut Nabi Ibrahim kata, engkau terlebih mulia daripadaku ya Muhammad, sungguh engkau kedihi padaku, tapi cahaya engkau saat itu orang panggil terlebih dulu daripadaku. Sebab tu orang tua-tua kita saat itu ya hatta pun kita pun nak ripa weh. Hari Rabu, hari Ahad. Kenapa boleh orang tua buat lagu ni? Tak uri tak dulu lagu ni. Hari Rabu khalaqallahu nura Muhammadin. Kita tengok dalam satu hadis, Allah Ta'ala jadikan cahaya Nabi Muhammad ni pada hari Rabu. Lepas pada cahaya Nabi kita di hari Rabu, lepas pada tu Nabi kita jadi dia tu cahaya ke apa? Yang ni rupa merah-merah. Nutyung. Ekor banyak yang gelebah-gelebah, yang buka tu dek, yang buka sayap dia. Ya malu, ya suluh dalam juming dalam syurga, ya malu. Maka bertitik peluk Nabi Muhammad, kata setengah jadi arasy ilahi, jadi kursi, jadikan lauhil mahfuz, jadikan ardi, jadikan as-samawati. Nuk Nabi Muhammad. Kamu ni nuk Nabi kita ni jadi hari Rabu. Hari Selasa tu jadi apa? Hari Selasa tu jadi al-makruhati. Segala perkara-perkara kita beci. Kimani, darah tinggi, nyakit jantung, balok, berdeki, bertikai, berdek, semua Allah Ta'ala jadi pada hari Selasa. Sebab tu hari Rabu tu, hari tua kita atas hari Rabu, hari cahaya. Cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala menciptakan hari Rabu. Lepas tu kita nak hantar anak kita hari Rabu. Lepas tu abang rasa ingat, dah abang fikri, rasa ingat mula apa yang kita tahu. Hak ni bukan dalam Quran lah. Jangan kata Quran, bukan kata hati. Ni perkataan guru dan petua guru. Siapa yang nak alim? Siapa yang nak alim? Pertama, wajib kena ingat mata jeminya, kena ingat mata izin. So, yang kedua, siapa yang nak alim? Kalau nak alim nahu, wajib ngapa mata jeminya, mata jeminya, mata izin. Sorah. Kalau nak alingkan masalah, tak nak apa ilmu apa? Ilmu usul, wajib ngapa mata umul barahi. Lepas tu, kalau cara lebih mudah dia aling lagi, ya cukup rambut hari Rabu, tiap-tiap Rabu, we cukup 41 kali. Ni petua tu uru ni. Ni bukan Quran lah, jangan silap pahal ni. Bukan Quran, bukan hadis. Tapi petua tu uru, siapa yang nak jadi orang juru, siapa dia nak ngaji wi aling, siapa dia nak ngaji wi mudah, dia cukup rambut, we jatuh hari Rabu 41 kali. Insya Allah, biiznillah, orang ni Tuhan buka jalan-jalan untuk dia nak aling. Tapi kena ngaji, bukan duduk nera lah. Kena ngaji lah. Tuk ngenali tak apa, tak ngaji tu hai buka kasyah dia. Tuk ngenali, duk ngajar, seamak ngajar, macam orang kita duk tahu lakar kan. Si bawah tak ada ngaji ni, perut punya si bawah. Ngaji tak mana ni si bawah. Si bawah tak mana ngaji, tuk ngenali tak mana, tapi berkat tu aku alay. Si bawah, kita duk ngaji dah si bawah. Ilmu untuk nak panggil kalau alay nak apa, si bawahin, si bawahi, tak kan? Si bawah tak ada aling, tapi tu guna uji ke mana weh. Ha, sebab tu tu uji dia nak tahu itu si bawah. Mula nak boleh dia aling ke mana weh. Si bawah ni dulu bodoh. Pecik orang tu pernah tu orang ajar je, macam orang tak akan baju. Ha, satu hari tu orang kata, hei bawah, aku nak tu baik luar. Pahamu tolong ngajar katiku. Bawah kau pelik, kau mana tu suruh aku ngajar. Mula-mula tu tak ada suruh ngajar lagi. Suruh simuk atas-atas. Tu guna uji ya. Bawah, esok mu pakai baju kuning, patu mu semua atas tepat kabut-kabut mu semua atas ni. Bawahnya terik, pakai baju kuning, guting kuning, pakai baju kuning, pakai kain kuning, semua atas. Dia mau terset dah, selera dah, koropor dah, kurang put dah ni. Bawah kurang put dah ni. Pakai baju kuning, semua atas atas, seminggu duduk lagu tu. Dua mari lepas pada pakai kain baju kuning, semua atas atas. Tu kata bawah minggu depan ni aku nak tubik ke luas tak mu tolong nak takisi ku ngajar ke pokok tu pakai ngajar budak-budak ku ni bawah ku pelik eh seolah aku nak ngajar gampu aku tak pandai. Ha deh apabila naik sana tu minum ayat tu Jibril dengan Nabi-Nabi ta'at pada Jibril siapa ke langit tujuh siapa arash siapa sidratul muntaha arash ilahi Nabi tu kok Jibril seterik pasti bawah tu kata mengajar hatiku si bawah pun nak takisi. Tok guru lari nak uji tu ni nak uji si bawah ni. Bawah pun naik dok takrisi. Naik dok takrisi,
Fak bawa tak? Bawa tu nak ngajar apa? Dia duduk pecik urat tu guru ya. Tak, ngajar tepuk. Making arai meriang arai ti. Bawa cokong itu. Fak bawa tak nyanyi lah. Fak tu sedap-sedap lagi. Pala tu omsap-sap. Trik dua. Tunggu so naik pula. Bawa pun naik. Tak nak tu guru. Tu kata nak bawa nak esok pun nak duduk tak risi lah. Ha, pun nak mengajar. Bawa tu pun nak mengajar apa? Kalau to'ak patut to'ak sami'na wa ato'na, kami dengar dan kami to'ak. Bukan sami'na wa asal dengar lakih dah ke orang banyak na wa ilang lo dah apa kalau buat sembuh lakih tu ngepunggung jangan to'ak patut sami'na wa ato'na. Kali tiga bawah pun naik duk takrisi tu usul nak naik duk takrisi puan ni duk suka kerinyih-kerinyih bawah nak kajar apa nak ketipu bawah pun teriak dengan Tuhan. Ya Allah, aku tak pandai ya Allah, tapi ku to'ak ku tu guru ya Allah. Oh deh, aku to'ak ku tu guru, tapi ku nak patuh tu, tapi ku tak pandai apa ya Allah. Bawa teriak. Teriak tak risi tu ku teriak, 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 teriak. Tuhan buka pah ke dia. Buka hijab, buka kasyah kepada bawah, lalu tu bawah pun Tuhan buka ilmu ke dia, ilmu ladun ni. Wa fi ladunni kalam. Apa lah tak biar? Wa fi ladunni ladunni qarya wa fi. Dekat. Tuhan buka ladun ni kepada si bawah, si bawah ngajar. Ngajar, ngajar. Fak bawah peling, weh. Kok mana? Boleh mengajar. Esok tu usul nak? Ngajar Allah. Pak fak bawah tak ikhwasa pelik lah bawah. Nampak bawah tu lebih pada tu guru dah. Bawah sedap ngaji pada si bawah lah. Bolamu-lamu bawah duk mengajar, si bawah duk mengajar. Jadi anak murid tu tak sing ngaji mana dah kau tu guru. Sedap ngaji si bawah. Tu guru pun ngaju, ngaju kecil hati. Orang panggil siacai. Bahasa kecil hati za'lan, bahasa Arab panggil za'lan. Bahasa kecil hatinya ke bawah ni ngajar sedap pada dia. Anak murid nak ngaji sebab tu saya ngaji dia. Jalan ke tepi patah weh. Tok guru. Jalan ke tepi patah tengok air laut duk gitu. Air laut kan? Air mok dah. Nam tale dah. Duk mok dah. Orang panggil air mok kong tale dah. Duk naik turun, naik turun. Maka di situ Tuhan buka ilmu kepada Khalil. Tok guru bagi si bawah ilmu lah. Ialah dikata ilmun arun. Mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun. Kalau miftah bagi bahru basitan innal basita ladaiti yumsatul amalu mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilun. Maka Khalil pun bila jalan di laut tu Allah Subhanahu wa taala bukakan satu ilmu dikatakan ilmu arun, yakni ilmu untuk menimba syi'i. Ya ada 14 bahar. Bahrul Tawil, Bahrul Basir, Bahrul Rajar, Bahrul Mudarik, Bahrul Mudarik. Ini Allah Ta'ala hajar kepada Khalil apabila ia tengokkan ayat-ayat laut saat ni. Lepas tu Khalil doa, ya Allah, aku minta pada Musa, minta dengan Khalil, saat ni Khalil minta tu, ya Allah, minta mengisi bawah-bawah ni, ngaji tak reti ilmu ni. Ha, tak ada dunia alat tu, weh. Ya Allah, ilmu arwah mui pada aku ni, minta mui bawah ni, kalau yang ngaji tu, dia tak reti. Ngaji tak payah, ngaji tak masuk. Hal lain bawah tu, otak dia doa. Tengok pang kayu jadi ilmu, alpah pada tu. Tengok angin jadi ilmu, tengok tu jadi ilmu. Jadi dia doa. Tu guru kena mui kepada si bawah, maka cukup tak support sehari. Kapa ya apa? Nak mui otak dia tupu sikit. Nak itu upo sikit. Derah doa. Musim liga doa. Tak ada. Mereng kau. Dah derah doa mereng. Tayang mutu dia derah doa. Ya jahit kau. Mutu agak buat satu ruang. Ya kita satu pak. Kita pergi pusing meta kau ni. Satu pak pusing gelap. Tak jahit tayang. Boleh nak sekelo-kelo derah. Okay. Fosing mutu eh. Tayang tak? Eh, fok ni sedang mutu lah. Kau dah ni. Kaya mutu eh. Wow. Satu pak. Pusing gelap dah. Pakai kaca lagi kan. Jahit. Dah. Ha, gitu lebih berat. Nabi kita pun naik pada langit yang tujuh, tengoknya Nabi Ibrahim naik pada Sidratul Muntaha, naik kepada Lauhul Mahfuz Arasy Ilahi, naik pada Mustawa Lanak Timur semayan 50 waktu, selekatnya 5 waktu naik gi turun mari jumpa dengan Musa, jumpa dengan Ibrahim, namun timurnya Anas semayan Muhammad, dia kata ku timur 50 semayan. Oh, dia kata tak pada le umatmu le mamak. Oh, umat mahalah le kecil-kecil. Sasat tungai ya. Sebab tu arak tu fok mahluk. Sebab tu sang kita tanya arak. Ya kuasa nak bini orang arak sore. Sang kita tu tanya Mustafa. Fok aku nak bini aku. Uridu an atau agau. Uridu an atau zawajah ma'al arak. Mu nak bini arak. Paya tanya hak Musa ni ke sana. Kita tanya kawai gue.
aku nak duduk sini ana sakin fi Suria, mungkin fi Suria atazawad ma Suria ma imra'atin jamla fi Suria munna ada tuhib uhibbu waktu uhibbu pihak ketir ketir ini kau saya sungguh aku nak tanya belalak aku bis'al bidis'al aku tanya muziki fuakmu nak bining arak aku nak tanya fuakmu saning ke saning kalau fuakmu saning ni gelidiling oh. Ya arak aik nah. Arak-arak ya aik, aik. Kalau wesing-wesing kita talak Allah para manual lu ni aik. Kuai-kuai 15 hati. Hei, aik nah garak nah. Kalau haluh ya kena pergi beki. Ya kena pergi beki. Kalau tak beki kena pergi buat saikam di hospital. Paham kau kita? Kadang-kadang bobo naik sebab tu munyo dah. Dah, gitulah. Ha waktu sah-sah kita donok nikah ngarak. Tapi ada kok nikah ngarak pada tapi gitulah you pesing je ang. Arak no 15 ci 13 ci bawah. Selak tak selak tak tahu wallahu alam. Ha tu dia temu ni kan ni suka dek kecek dengan arak-arak deh tapi arak ya betul tapi kita pergi jalan buat arak deh sedap kalau buat ni kalau boleh ngaji nak arak minta pergi jalan kok kampung-kampung kita tengok suasana kampung deh lepas tu arak hari tu kita pergi tanya kuda ya juta weh lu kata let's go ni faras ni faras ante ni kuda mu dah lima zahwali jiddan rano maha tu lalu ni farasuka ni mahku ni faras ni farasi indi faras indi ni indana ni mu katir ni mu ghali jiddan asyara alaf isyri alfan puluh ribu dua puluh ribu les anta ni million mu tahu tak kuda aku ni sanak siapa ke sahabat kuda sanak juga weh bukan hadis dah hadda sana ada kuda sanak siapa ke sahabat ni sanak siapa sahabat juta baru sanak siapa pada sahabat pak kuda ning daripada ning daripada ning daripada ning siapa pada Abu Bakar 2 juta 3 juta kalau kuda sanak siapa pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benih daripada benih kuda Nabi 10 juta demo bukan sekadar mengaji sana siapa kuda kena ada sana apa kita mengaji sana tak ada ikut deh ngaji baik belakang tu mihak ni belakang dah ha, sebab tu nak tengok tip pelajar-pelajar. Nah, Nabi kita terima semaya daripada siapa? Daripada Allah. 50 waktu lekat 5 waktu terima daripada Allah. Lepas tu kita nak buat amal setiap amalan, terima mana? Terima ada guru. Guru daripada guru dia, guru daripada guru dia, guru dia daripada guru, siapa pada tabi'in, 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 siapa pada as-sahabah, siapa daripada ar-rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faham yang nak ni? Sebab apa Nabi terima semayat dari Allah dipimpinkan oleh Jibril kerana dia sanak Nabi siapa ketuhan sendiri sebab tu semayat Nabi berdah sebab tu dia berkata hafidhu ala salawati wassalatil wusta wa kumu lillahi qanitin. Hei orang-orang berimeh menjaga di atas semayat 5 waktu wassalatil wusta dan semayat pertengah kata ulama semayat pertengah yakni semayat asar kerana tengah tu dia panggil duduk tengah di antara subuh zuhur lepas tu mengarik isyak dia duduk telah sebab kami wassalatil musta khilah tu khilah di antara kaum muktamad kaum setengah tak semaya subuh salatil musta kata setengah semaya asar tapi ala kaulil muktamadin assalatil musta huwal asru semaya asar jaga semaya dah kan patu semaya Nabi sanak daripada Allah siapa kata ha, sebab tu tiap-tiap Nabi amalek kena ada sanak dah kena ada sanak terima musafah sebab tu orang tua-tua kata mung kena ada mah 10 baru nak bergad gapa mah 10 pehadap pelajar-pelajar semua orang muda-muda tak kerti mah 10 ni kejabat salih dengan Tok Guru ketika nak terima baru bergad kena ada mah 10 dah Nabi kita ya Allah, ya sanak terima daripada Allah Al-Quran dan semaya 50 waktu dekat 5 waktu maka Nabi terima daripada Allah Subhanahu Wa Taala sendiri. Patu amalan setiap amalan jangan duk mik ikut dia. Jangan duk mik jatuh kemak baca. Patu baca jadi panas. Banyak ni duk jumpa dengan bapa jadi panas. Kadang-kadang kecek sore. Pas baru ni ada sore. Tabe, be terima mana amalan?
Timo apa anak? Hai, kita tak timo apa anak, kita timo Tuhan direct. Aduh. Supo nampi dah timo Tuhan selalu dah ya tah. Patue kecek butih tak butih, kecek selerok tak selerok, kecek ikut dek. Amalan timo Tuhan diri. Ha, sebab tu jangan gaduh dah. Patut amalan nak besar pada pelajar buat amal jangan serok dah. Sudah baca jangan ni nak panah lah amalan. Ni nak pesan babo nak pesan semua pada pelajar-pelajar wa amma ayat kursi wa amma la qarja akum wa amma wa mayyattakillah jangan baca sudah panah. Nah, jangan buat gini. Lama jadi panah lah diri, pastu jadi wak nak kelingo lemo kecek puas nak murih pasal murih. Sebab apa panah amalan. Pastu kita kan ngaji ni kita baca selawat sifat wi banyak. Baca selawat penawar wi banyak. Mano? Dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwah wa ghizaiha. Baca sawak ni banyak. Dah. Tapi kalau tarik lain baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Tapi apa terima selagi ijazah wa qutil arwah wa ghizaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kita baca siuk dalam anyur. Kalau kita rasa panas siuk dalam anyur bersebelah kali kita minum. Kalau berasa panas lain ngaji, berasa panas lain amalan, kita baca pagi nak pesan wa amal jangan sengok dah. Ayat kursi laqad ja'akum ataupun wa may yattaqillah ataupun kul may yunajjikum, ikutlah ayat mana-mana kita nak amal. Lepas mayat jangan duk sengok masuk. Sengok masuk jadi panas lain amalan. Ni nak pesan pada adik-adik pelajar dan pelajar-pelajar semua dan jangan buat amal lagu ni. InsyaAllah dah. Lepas tu kita rasa panjang dan syukur ni dah. Ha. Tapi tak ada nampak apa lagi buat ni. Buah banyak lagi bapa so. Cedes kereta lagi. Cedes kereta bapa. Cok baik ni tik. Cok baik gerai baik ni. Cok baik senaki-naki baik tu. Kecek baik sen kapung-kapung. Baik sen kapung-kapung. Macam cok baik. Ha, kita duduk betul wakil. Kita tak wakil juga dulu. Lepas tu kita duduk betul wakil macam ni tu. Biasa tu wakil suka-suka macam tu. Kita suka ngajar, kita ngajar. Biar kita suka, kita suka. Bukan kata kita duduk jadi pula ramak pun tak agak-agak weh. Babo bukan malaikat. Ni kawal jadi babo kan tak mau kecek. Ya bukan kan tu. Dia mahu tegak apa? Atau tak kau. Dia mahu tahu warok yang ngatau tu. Ya warok lemak ya suku. Orang warok ya tak buat benda syubahat, ya tak buat benda haram tu orang warok. Bukan orang warok, orang lemak, orang moyok. Kan? Orang warok ya tu dia mahu gitu boleh. Kan? Moyok. Okay, dah. Lepas tu nak pesan ke adik-adik pelajar semua dah. Puan nak buka pondok sikit lagi. Dah nak buka pondok mula apa kita biasa pesan. Mula apa sen kita tahu. Puan mu nak buka pondok sikit lagi. Mu mai tanya tu. Mai tanya tu nak buat beg mana pondok. Lepas tu nak ibu dok satu hati. Mu mai tanya tu. Ni mula apa biasa pesan. Lepas tu nak buka pondok ni. Kita kena ikhlas dengan Allah Ta'ala. Lepas tu nak rakyat kepada adik-adik lagi. Kalau datang nak buka pondok. Kena we ada politik, kena we ada perenis sikit. Jangan kita jadi tok guru, tak ada perenis pun. Bila kita jadi tok guru, tak murut turun langsung, bas kita bawah. Nak we demo cari kita mata. Ni tak ada baik ni. Nah. Adik-adik tengok nah, Baba Fikri ni klik 10 tahun. Baba Fikri ada cukup lekat dah dari hari ni. Kereta ke apa gitu ni, ekonomi kita cukup. Lepas tu nak besar adik-adik semua, kita nak buka pondok sikit lagi, kita kena hidup ekonomi dulu. Kena we hidup ekonomi, buatlah peniaga agak apa, belum nak buka pondok. Sebab kalau masyayih-masyayih kita di luar negeri, syekh kita Mahfadzah Islami muda kita ni orang terkaya, penasihat, lagi pula dia jadi orang panggil ti persaun syarikat-syarikat di dalam negeri Syam, lagi pula dia terjadi penasihat bagi negeri-negeri lain. Orang kaya, pakai tu ya pakai setahun suti silih, silih. Lepas tu fok-fok kita biasa tanya, dalam biasa tanya, muda kan, muda silih, tabdil sayar, tubadil sayar, kullasana. Tukar kereta tiap-tiap tahun kan apa? Dia tukar kereta, mau kereta mewah, kereta mewah. Tu hebat. Baju saja ni dah nak tahu dah budak-budak ni. Baju luar saja ni 15,000 ini. 15,000 20,000 ni. Baju tak atas 15,000 20,000, baju dalam 2-3-4,000, kan subel 5,000. Tak akan darah ni.
Kan subuh khofa ulama Syam tak balut diri, balut kedah, basuh kedah. Ada kedah khof. Kan subuh dengan piah je 5000 kop. Basuh kedah, ikat kedah, lagi pula belik kedah. Pas nak belik tak boleh belik seorang, nak pakai 3 orang. Aduh. Nak belikkan subuh apa ya tu? Kena getak air, kena tarik. Patu kena pusing, patu kena cecok jarung. Ha. Pakai subuh apa itu, tengok kan boleh panggil bapa tu wali ke tak? Kan subuh pulang. Patu tak kip no. Mana wali yulah. Bukai, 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 bukai. Lah ni ulama Islam nampak hebat sikit. Lepas tu dia mau tanya, kenapa boleh tubat di sejarah sebelah sana? Dia kata, aku tukar kereta nak-nak tahu ni, aku nak wik orang agama asing, ulama-ulama Islam ni, orang agama asing pada Islam, tengok pada ulama Islam ni, bahasa hebat dia. Bahasa hebat dia, bahasa agung tak? Jubah 15,000, jubah lalai 45,000, subah ni 5,000, 10,000, cicin ni lah. Bukan pakai nak tunjuk kata nak megah dengan orang. Bukan nak takabur, nak tunjuk ulama pada ugama-ugama. Ni ulama Islam ni hebat ni. Subah pun hebat, tu hebat kereta ni. Ni kan apa-apa kan? Lepas cepat, cancur, cincur. Ha, ni kena tukar besen sikit. Kena tukar besen sikit. Kita ulama sekarang ni tukar besen sikit. Babo ni duk ponok. Lepas tu besok luar negeri. Bukan nak takir babo kita sekarang. Kita kena ubah kepada hadarah yang baru. Hadarah jadidah. Orang panggil dunia pun dia berubah. Tengoklah dulu ada ni. Ada. Pahala ni telefon. Ada dengan Facebook. Ada dengan live. Ada dengan messenger. Ada tu, ada ni. Ada cukup dah. Sebab tu kita kena berubah. Nah, berubah kepada kemajuan. Sebab tu di hari ni, pan ni kalau babo tu hebat lah. Nak murid kuasa nak jadi babo tu weh. Tengok babo ku ni pakai kereta, menjedih pakai kereta. Ni babo ke? Nah ni. Sebab tu, seh kita di sana dah. Tengok seh seorang ni pakai kereta buruk keting-keting. Tayar pun jadi beg tu lah. Goreng saja kereta je. Pas muda kita tanya, ya Syekh. Tan. Duit mudanya nak lah ni. Endahkan fulus, cam. Di sisi mu ada duitnya nak. Ya tak ada 100,000. Ha, kita pergi kedai. Pergi kedai. Nak pergi beli, ambil kereta. Duit tak ada sebenarnya. Tak apa, modalnya nak ada 100. Tak apa, lebih dah tukar tanggung. Pergi tengok kereta baru. Kereta tu tolak, jual RM1,000. Ambil kereta baru oleh kedai tu beli. Bayar 1,000, lebih tu modal tanggung. Waktu beli kereta baru, supaya apa? Supaya nak pergi demo tengok kehebatan ulama Islam. Ha, pelajar belajar dah sikit lagi nak buka pondok dah. Lepas tu pergi buat lah gapa-gapa sekarang belum pada kita fikir lah. Nak buat gapa satu hari. Buka pondok, lepas tu nak buka pondok nak ngajar. Nak ngajar, lepas kita pun nak makan dah kan. Bini kita nak makan. Anak kita nak makan. Anak kita nak ngaji sekolah. Anak kita nak ngaji hafiz. Anak kita ngaji mana? Pada kita tak ada ekonomi. Mana nak ngajar tak pakai. Bapak dia pun asal lah nak cari duit ke mana. Pah yalah ni tak suka ke dulu, ke dulu ke hormat tu guru ni. Orang kampung pergi padi baru tu guru, pergi zakat pun tu guru, pergi tu tu guru ni. Lah ni tak suka. Kalau kita berkat sungguh tak apa. Kalau kita wa'ama tu jadi sapa sungguh suka. Mulah bapa kita, mulah bapa dalam ni, tuk dalam dulu. Suka tu guru besar-besar tak apa, dia panggil diri. Tapi kita sapa ada keyakinan kita situ. Tapi sapa tinggal tu tak ada apa dah. Dia panggil diri sikit cari, panggil dah lah. Nah, dia mari cari kita dah. Nah, ha, gitulah pelajar-pelajar semua, nabi kita mik amalan ada sanad siapa kepada Allah. Pasti kita sekarang pun nak buat amalan gapo kena ada sanad, kena ada taliye, kena ada hubungi dengan guru-guru, patu kena ada mas pula. Nah, ha, insya-Allah tapi pelajar-pelajar kena buat amal selawat banyak dah. Buat amal selawat banyak patu kita terimalah. Kita tarik dalam ni selawat tak weli. Tarik dalam lum'atul awrad. Kalau tarik tak je, selawat dalailul khairah. Kita tarik dalam ni, tu kita, tu dalam kita baca selawat tawai ali. Pagi mulah bapa kita cerita, belum dia nak ngajar tu pagi 7:30, dia baca lum'atul awrad. Selawat pertama, selawat dua. Lepas tu, bila dia nak ngajar 7:30, dia baca selawat tu. Tu dalam kita dulu. Lepas tu kita tak pakai dalam, pergi sehari tak terima, tak guru, baca lum'atul awrad. Baca sekali sehari apa dah?
baca supaya nak sejuk hati, buka hati, patut nak jadi mudah lah ngaji. Pergi cari tok guru tani ngamal lagi tok guru tua-tua, tapi tarik dalam kita baca lum'atul aurat. Nah, baca semua, nah, baca semua, insya-Allah sikit-sikit kita jumpa dengan orang molek-molek, jumpa dengan orang baik-baik, jumpa ulama besar-besar, ulama kasih kita, insya-Allah. Dah, insya-Allah pelajar-pelajar, nah, pada ni banjarah kita puasa pun ni, nak klik jah hari ni. Nak klik gimana ni ni? Nah, ha, patut ilmu sikit banyak dah duk kelola dengan pelajar ni, bukan kerana dak ni. Ha, harap kemak apel lah dah kalau pelajar kelola-kelola sikit banyak, takut ngatuk dak. Oh, ha, kalau kita kecep betul-betul Isra Mikraj, negara habis dah ni. Negara dah. Teh, ha, patut kita seli-seli-seli tu nak suka tu nak hengang ngatuk bab ngatuk eh. Dah. Ha, hal itu ngatuk pula dengar cerita sikit-sikit deh. Ha, sebab tu kita nak hengang ngatuk tu seli kita cerita sikit tok pakai mai dulu deh. Ha, gitulah. Ha, sepatu ya dia sekali yang ngaji pelak dah orang dia sekali. Ingatlah tu ya dia. Ha, orang panggil Abdul Qadir Wangu yang ngaji pelak tu atok kitab Tadribul Ikhwan ataupun kan kitab Asasul Etika yang ngaji pelak. Kalau masa ngaji di Naga, di Mekah dulu lah. Tak payah dia pula dia agak panggil pun getah. Ya, ya pun getah. Ulama-ulama dan terutan gelap, pun getah. Gapa yang ada rakyat, lekat lah kepala ya habis. Lepas yang ngaji, ya nak duduk tabala, ya duduk di tia, ya tak beralih di lah. Tapi ya pula dia ngaji tak tinggung, tapi ya buka nampak putih ya. Nah, tu pula tak payah dia yang ngaji. Ya buka kaya, lepas tu nampak putih lep lagi. Dia mau kata putih-putih kode tu. Oh, kelip boleh. Tu tak jadi ngaji. Ya, tak dengar Pak Dada surah. Tapi kamu yang ngaji cidik ni dah. Ya, buka bila tengok putih ya. Bila mula galik ke putih ya. Oh, ya, dobek. Pak Dada surah ni dobek. Sebab tu dia panggil pengetah. Pak lain, dia ada ke putih. Loh, putih kondir kan ada kau. Ha, Pak Hakit lagi. Turun bawah nak jumpa Pak Dada, nak baca Pak Dada. Tak ingat lah, Pak ni dia ada ke putih ya. Tak ada gaduh pada surah ni. Pada bagaimana no, pada surah ni pun tak ada gaduh. Gaduh kebutimu ya tak. Ha ni cara ngaji, tik-tik yang ngaji tu. Yang ngaji bag tu. Tak ya dia ni satu orang duk cerita ni. Ya pelik ada orang. Okay. Hmm deh. Orang okay, ngaji ada buka. Orang okay, tengok pada mu cetik. Ah deh. Tu tak ya dia sikit deh. Ha tu lebih kurang. Lepas tu dia mau tanya ya satu ketika. Eh hey, tak ya. Duit ni, duit boleh makan dah, duit reba ni. Ya tahu duit reba tu duit kecang yang duit ketah. Dia tanya. Kalau duit kecang yang tak boleh lekat. Tapi ketah, duit ketah tak apa ya tu. Eh, tengok nak kaya. Ha, tu budak-budak ni kodan ni lu dah. Oh, banyak dah ni. Mak ada dengan bapa dah kalau apa tu kalau ada gapo nak pergi kok jalan ada masalah gapo betul bocor ke guano nah pergi mo apa banyak bapa fikri kena belako ke pasal jalan banyak ada bapa fikri bapa jangan minta tolong tu bocor apa eh ha bapa boleh hantar tu akhir gitu tak apa nah ha, kalau ada masalah gak guano pergi kok jalan tu ada saku ada susah ada gapo ini tu masuk bapa dah bapa ni salah satu orang dalam patu keluarga dalam natu mula rabo deh bukan orang luar asal ke sini deh ha bukan orang luar ha kita minta apa kita kalau pergi kok sana nak minta tolong gapo royak orang tua kita dah susah gapo ha royak nah ha sebab tu kita nah ada gapo kawasan ni royaklah deh hak boleh tolong kita tolong adik pelajar-pelajar semua ha itu cubanya dan kalau ada silap sikit banyak dalam kecek pe nah harap kemaafan patu maaf belakolah pada adik-adik patu babo karing kita ha babo paisong nah babo tak sepatut nak main kecek sini tapi gitulah we hang-hang puas pun ayuk kita tertukar bandiakan dan tukar selesa deh ha duk gaji min hak sok moda tasah dah pamalan ni kita tukar selesa sikit patu pikak kak fikir deh patu bagi orang nak ngaji luar negeri satu hari misalnya deh ngaji wi molek lah ni ngaji nahu wi molek ngaji wi dicome patu ngaji tapok wikmat qatrun nada suzrul saha ubadah wikmat semua ni nak klik sikit tak ada pakah modal luar nah kita duk mari-mari ada baca ada baca faridah musalli kufrawi syekh khali baca ni ya ha sebab tu baca wi molek dobek kau ngaji ni dobek molek dah dobek wi molek dobek ni besar-besar jangan dobek elok sebab Imam Malik kata qalal imamul malikun al ilmu saydun wal kitabatu qaidun qayyid suyudaka
bil hibalil wasiqati. Lepas tu faminal himaqati antasida wazalatan fatafukuha. Imam Malik kata al ilmu sa'id supaya buru minat yang liat wal kitabatu qai, dan pula tulis ni tamatkan pemburuan. Ulama wak baling ni nah ilmu supaya dengan pemburu yang liat, lepas tu kitab ni ikatnya. Lepas tu orang-orang yang bodoh saat ni tu dia boleh kerja di nah dia boleh kerja. Ha, lepas tu dia katanya pada fukuha bainal khala'i. Apabila dia boleh kerja, dia kelepas sampai manusia pergi bukit letih dah. Hidup terjeding tu, apabila kita mengaji penat dah, tidur tak tidur. Lepas tu lepas. Tak ada dobit, tak ada tanah pun. Dah, ni kena dobit, kena tanah. Sebab tu lah ni kita tak apa, ketika kita klik kapung, asyik lah. Baba baca mana sini. Lepas tu ibarat ni nak kok mana. Lepas tak wani nak baca, sebab dobit tak ada. Cari kawai guri, yuk, no. Kapung tu kapung nak ngaji molek. Tanya dia, dobit pun lagu mana eh. Sebab apa kena dah klik rumah lalal ni dia mau minta apa ye aku nak minta kitab mustahil nak dobai aku ngaji tak molek oi kampung suara dia pas mulut ngaji pun nak mulut tanah pun tu buat kapal tu ubah ha tanah lalu deh ha gitu insyaAllah kodah ni saja deh minta untuk akhir semua dapat berkat dapat ilmu yang nafa' deh lagi pula jadi alim ulama sebarkan ilmu-ilmu.